Selamat, Selamat, Hari Raya Aidilfitri. Maaf sahib. Come on, come on. We can do better than that lah. Assalamualaikum. Selamat datang ke episod 94 Keluar Sekejap bersama saya Syahril Hamdan. Dan saya KJ. Ini adalah episod khas untuk hari raya Aidilfitri. Betul KJ? Ini adalah episod yang kita harap mungkin ramai yang akan tonton on the way balik ke kampung halaman masing-masing. Ataupun kalau dah boring dengar cerita daripada pak cik mak cik uh, yang apa yang kita dah tahu dia akan bagi cerita yang sama. <laughs> uh, sama. Uh, Bolehlah, boleh lah tengok episod kita. Kau tiga ke empat petang kan. Pada yeah, yeah. raya pertama. Yeah. Mungkin. mungkin Buat-buat sibuk sikit. <laughs> Lepas tu letak apa earphone. Yes. Yeah, dengar. Yes. yeah Looking good. Thank you. Adakah uh, hari ini warna pilihan uh, untuk uh, Hari Raya Idol Fitri kali ni Syara? Uh, keluarga saya belum lagi menentukan warna. Hmm. Uh, saya cakap dengan mereka. Andalah yang pilih. Sebab saya ada beberapa warna. Yeah. Uh, yang boleh saya ikut. Banyak kot. Uh, boleh tahan. Sebab, Sebab mungkin penonton dan pendengar yang duduk di bawah tempurung tidak tahu. Syaril adalah model kepada saya, Elrah eksklusif. Saya hanyalah model sampingan uh, kepada KJ yang <coughs> menjadi model utama Elrah. Uh, tetapi saya sangat-sangat... Uh, Berapa warna awak dapat? Saya dapat 20 lebih. 20 ha, lebih 20 warna? 20 lebih sahaja. Wow. Oh, sahaja, ha, sahaja? Sahaja. Berbanding dengan yang sebelah saya ni, saya rasa dia photoshoot sampai 2 hari. <coughs> uh, saya hanyalah sehari dan kali pertama KJ. Saya rasa... Mungkin KJ ada pengalaman sikit-sikit hmm. uh, sebelum ini. Saya ni kali pertama. Uh, jadi ada banyak yang saya belajar tentang industri tersebut. Sikit-sikit yeah. uh, lah satu-satu pengalaman je. Termasuklah uh, slot saya berlakon sekejap. Yeah, yeah. Uh, dalam Memang satu video ataupun movie pendek. Elrah yang saya rasa banyak di Mengkisahkan El Azman punya cerita. El Azman punya cerita sebenar. Yeah. Yang kita masing-masing melihat atau tonton di premier di Kuala Lumpur tempoh hari. Hmm. Satu cerita yang sangat menyayat hati dan mendapat uh, minat ramai uh, dan saya ada uh, slot ringkaslah uh, sebagai um, extra saja hmm. tapi saya diberitahu oleh director bahawa skill lakonan saya lebih baik daripada extras ya yeah, yeah, yeah. itu adalah hakikat kerja yeah, yang yeah, dicakap yeah. oleh yeah. orang yang tahu Just yeah. saya lebih lebih mungkin berkemahiran berbanding dengan hanya duduk dalam kereta dan angkat bahu ah yeah. itu sebenarnya uh, terbalik oh, sebab okay. orang yang ada cameo ni Uh, lagi kurang yeah. dia punya peranan dan dia punya slot hmm. lagi hebat sebab, sebab dia hanya perlu angkat bahu je. Dia yeah, hanya you terpaksa cakap. Okay. Angkat bahu je bro. Ha. Yeah, yeah. uh, so you tak nampak kat situ. Tak tak, tak. saya saya itu adalah spin <laughs> ataupun putaran uh, spin doktor <laughs> daripada KJ untuk mengatakan tapi saya rasa ternyata bahawa dialog saya itu mungkin uh, telah menangkap minat mereka yang sedar eh Kak Syare ni boleh berlakon dengan dialog yang yang, ba pasti, yang bagus. Yang pasti kita tengok yeah. sebab apa yang di bagi tahu kepada saya oleh L El, pemilik Elrah El hmm. Azman adalah uh, video pendek itu ataupun filem pendek itu akan dijadikan sebagai filem panjang feature oh, film okey uh. so di sana tu kita akan lihat siapa yang dan di sana sebab untuk feature film dah. barulah dia jumpa saya dia kata okey chief Uh, bahu ni minta angkat bahu je Itu hmm. memang dah top lah hmm. Kalau ada Oscar untuk angkat bahu Memang I dah sapu lah kan? okay. Kategori tu lah uh, Kategori <laughs> tu So now dia orang kata Orang Angkat bahu tu telah Menimbulkan anticipation Yang sangat-sangat Bila suaranya akan yes, keluar Bila yes, suaranya yes, akan keluar yes, okay. so, Saya kita, harap bahawa Kalau ada filem panjang itu hmm. um, Mungkin kita boleh Ada satu scene Ah ha, boleh. Ah ha, dan betul-betul rakyat boleh menilai siapakah Ayah. pelakon Ayah. Uh, yang terhebat. Ter, uh, itu KS. yang terbaik lah. Saya saya itu yang terbaik. Itu lah. yang terbaik. Ha, untuk, kita serahkan kepada pemilik untuk Allah. kita selesaikan polemik betul, ini. Betul, polemik siapakah pelakon ya. uh, terhebat. Jadi KS. jangan lupa tahun depan, ya. tahun depan ya. Erra ni pandai, El pandai ya. sebab dia dah membina anticipation untuk tahun depan. Ya. Dia tak fikir pasal tahun ni, tahun ya. ni dia dah tapau dah. Hmm. Dia dah fikir untuk tahun depan. Hmm. Ah okey, dialog antara KJ dan Syarif dan ya. sebagainya. Ya tok so kita tengok dia, dia mungkin dia. buatkan skrip uh, yalah yang tegang dan sebagainya Aa, kalau dia pandailah rasa dia pandai Aa, benda ni ya yeah, yeah, ya yeah. betul, betul tapi actually betul. orang serious pun panggil je. Um, era ni yelah memang dia kita jadi ambassador dan sebagainya uh, saya rasa tak keterlaluan kita kata ni satu kisah uh, seorang yang mungkin datang dari latar belakang yang biasa hmm. yang ada juga cabaran tapi yeah. made it in life dan berjaya ya yeah. ya yeah. dan saya rasa banggalah sebagai ni um, walaupun kita saya baru berkenalan tapi very proud of his achievement Ya, hmm. dan uh, nampak seperti seorang peniaga yang bersungguh-sungguh membina empire daripada uh, tak ada apa-apa, hmm. dan sekarang ini telah berjaya, kalau boleh cakaplah berjaya menang raya tahun ni, dan memang ada kesungguhan lah. Saya hmm. nampak peniaga macam El Azmani dia ada kesungguhan untuk membuat sesuatu sehingga menghasilkan kejayaan yang besar. Hmm. Saya pun baru saja kenal dia. Dia tak banyak dengan alasan dia hmm. nak buat Just get it done. Just get it done. Hmm. And I think we like that kind of uh yes. attitude. Dan dia juga tidak selesa lah ataupun dia uh, dia tidak hanya berhenti di satu takat. Yeah. Uh, dia tahu dia dah leading tapi dia nak berterusan I think video dia dah mula balik uh, kain untuk tahun depan. Untuk tahun depan. Untuk tahun yeah. depan. Yeah. So he's already thinking ahead. Anyway, uh, thank you to Elra Exclusive yang menjadi penaja kepada saya dan Cheryl untuk tahun ini dan kami jadi duta pada ta, duta kepada era eksklusif uh, pada tahun ini yeah. Ada tak uh, recognition factor sudah meningkat untuk Cheryl? Orang di hmm. kalau Cheryl keluar di khalayak dia yeah. tak orang kata oh ni model Era. Yeah. Uh, masih lagi ini KS. Yeah. Belum lagi ini model Era. Yeah. Mungkin itu KPI untuk tahun depan. Ah Tahun okay. okay. depan saya nak dikenali sama banyak Uh, uh, you uh, you oh you buat KS. Oh, you member daerah. Mungkin dia ni, tak tengok KS pun uh, tapi dia tahu. Ah, uh, ini yang pelakon yang tanpa KJ pun. Uh, uh, yang uh, tu. Yang itu kita nak. Yang okay, itu. Okay. Sangat okay. sangat penting. Alright. So kita eh, sorry mm -hmm. masih lagi kita nak bincang berkenaan dengan hari raya. Saya difahamkan Sharil akan berada di perantauan. Ya. Yeah. Saya tahun ini uh, tidak akan beraya di Malaysia. Yeah. Tapi bukan seperti Uh, yang mungkin dibayangkan adakah saya terbang ke uh, London ataupun saya uh, ke Eropah ataupun yeah. Amerika Syarikat, tidak. Kali ini KJ kelainan sikit, saya akan beraya di Kenya. Kenya? Kenya. Adakah Syarif mempunyai keluarga rahsia, rahsia di saya, Kenya? Saya tidak ada keluarga rahsia di Kenya. Oh, okay. Tetapi uh, dari sebahagian daripada program World Economic Forum yang Global Leader tersebut hmm. yang uh, saya terbabit untuk beberapa tahun. Ada satu program untuk pergi ke kem pelarian Kakuma. Hmm. Kakuma Refugee Camp ini, uh, saya ingat di barat laut uh, Kenya. Uh, Northwestern Kenya. Dan merupakan tempat untuk 150,000 pelarian. Hmm. Saya rasa ini camp yang paling besar di dunia. Uh, tak silap saya. Dan majoritinya datang daripada pelarian Somalia, um, South Sudan. Jadi ada sebahagian besar juga adalah orang Islam. Hmm. Jadi program yang kita pergi ni tak ada kena mengena dengan soal raya dan sebagainya tapi kebetulan uh, me, uh, terbabit dalam tarikh hari raya pertama dan hari raya kedua jadi saya buat keputusan ini mungkin pengalaman sekali seumur hidup jadi walaupun unfortunately dia uh, ada dalam tempoh raya saya tetap nak pergi juga jadi saya pergi bersama dengan 14 orang lain saya satu-satunya orang Malaysia yang terbabit dalam program ni just to go Uh, dan adalah mungkin kerja-kerja volunteer, kerja-kerja uh, mempelajari pengalaman mereka di situ, sekolah mereka macam mana, uh, apakah jenis perniagaan yang wujud di situ, siapakah individu-individu daripada camp tersebut yang telah berjaya mencipta nama di luar uh, dan belajarlah dan mendapat pendedahan pengalaman yang saya tak pernah ada sebelum ini. Syaril, saya nak bangkitkan isu yang serius yang mungkin kita tak selalu cakap dan ini bukan ingin menidakkan apa yang sedang berlaku di Gaza yang bagi saya antara kekejaman yang paling teruk dalam sejarah manusia dan wajar untuk kita terus menyokong mendoa dan menuntut keadilan supaya genosid pembunuhan besar-besaran di Gaza itu ditamatkan dan Palestin diberikan tanah yang daulat dan juga merdeka tetapi bila kita memberi tumpuan dan sepatutnya kita memberi tumpuan, adakah kita tak ada lagi ruang lagi untuk memberi tumpuan kepada tempat lain? Hmm. Macam saya kata, masalah pelarian yang juga melibatkan umat Islam dan juga orang bukan Islam di Afrika sangat teruk. Hmm. Di Kenya, di Sudan, baru-baru ni ada berlaku konflik di Sahel hmm. di Afrika. Tetapi kes-kes seperti itu kurang dapat perhatian baik dalam berita, baik dalam perbincangan. Bila kita baca doa pun di Palestin ada juga imam yang tambah negara-negara ya. lain tetapi tak selalulah hmm. berbanding dengan Palestin. Adakah ruang concentration kita, concentration span kita tidak mengizinkan kita memikirkan apa yang berlaku kepada umat-umat Islam di tempat lain. Saya fikir concentration span mungkin salah satu faktor, hmm. tetapi mungkin lebih mendalam keje ialah identiti kita sebagai umat Islam kadang kala um, agak sempit ataupun spesifik kepada pengalaman kita saja dan isu-isu yang dipercakapkan di sekeliling kita. Dan mungkin kekurangan kita secara umat Islam global adalah kita kurang ambil tahu tentang pengalaman kesusahan kedudukan orang Islam di tempat-tempat lain. Hmm. Uh, so kita just go through our muslim experience as ourselves saja. Dan mungkin isu yang masuk dalam berita negara kita itu je yang kita cakap sedangkan macam KJ point out banyak lagi sebenarnya yang patut kita ambil tahu bukan hanya untuk isu Islamlah uh, of course yeah, yeah. isu kemanusiaan lain pun kita patut ambil tahu tapi dalam konteks global ummah ummah sedunia ini kadang-kadang kita um, ada lagi ruang penambahbaikan dari segi itu apa kata Syaril, kita juga membantu mungkin dalam episod-episod yang akan datang untuk episod kali ni kita ada konten yang agak menarik sebab kita nak ceritakan tentang pengalaman menyambut Hari Raya Aidilfitri di negara-negara Islam yang lain. Hmm. Tetapi mungkin kita juga boleh buat segmen khas dalam episod-episod yang akan datang, Conscious Effort daripada KS sendiri untuk highlight penindasan yang berlaku kepada umat Islam di seluruh dunia, yeah. bukan hanya di di Palestin. Sebab yeah. saya rasa kita juga bukanlah Uh, salah tetapi terlepas pandang kita kadang -kadang. terlepas pandang bagi tumpuan kepada Palestin because that's in the news yes. sedangkan banyak lagi kes penindasan yang dialami yeah. oleh umat Islam selain isu penindasan dengan podcast kedua kita iaitu Kindred stories mm. uh, yang walaupun dalam bahasa Inggeris tapi saya harap ditonton juga oleh ramai penonton KS uh, ialah satu lagi usaha untuk kita berikan pendedahan bagaimana Islam itu dialami dalam konteks kebudayaan tempat-tempat yang lain. So far kita dah ada beberapa tetamu yang tinggal, yang duduk di latar belakang dari negara-negara lain. Hmm. Termasuklah negara-negara di mana Islam dan Muslim itu minoriti. Yeah. Jadi itu pun satu usaha yang bukan soal penyedasan, tapi soal pengalaman Islam yang berbeza mengikut tempat. Ya. Yeah. Syaril, kita baru-baru ini telah pun didatangi dengan seorang tetamu yang tidak asing kepada dunia politik tempatan yang Muhammad Anthony Lok episod beliau telah pun disambut baik dan macam-macam komen hmm. yang kita sempat baca apa takeaway ataupun pandangan Syaril berkenaan dengan episod itu dan juga apa yang telah pun disebut oleh Anthony Lok sewaktu interview tersebut yes. Saya fikir interview tersebut pertama soal Kementerian Pengangkutan tak ada isu lah. Kerana itu lebih kepada mendedahkan penonton KS dan pendengar KS kepada apa kerja-kerja Kementerian Pengangkutan dan saya rasa yang Muhammad Anthony menjawab dengan cukup baik apakah posisi beliau dan pendirian beliau berhubung beberapa isu pengangkutan. Bila masuk ke isu politik itu yang menjadi sedikit hangat dan menarik uh, untuk didengari. Kerana kalau refleksyen saya ialah dalam satu uh, sentence yang ayat yang ringkas adalah saya rasa DAP masih lagi mencari-cari apakah cara untuk merasionalkan kedudukan mereka bersama dengan parti yang dulu menjadi seteru. Dan nampak, um, no, no. Um, hmm. Dan nampak banyak masa diambil untuk merasionalkan kenapa benda ni okey. Cuma kalau banding dengan hari tu Saifuddin, dia lagi direct. Hmm tu partners sinaraga hmm. dia tak dia tak teragak-agak hmm. tapi Anthony ni dia macam ada conscience sikit lah dia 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 bersusah payah hmm. untuk menjustifikasi. itu sense saya lah saya ya itu salah satu cara lain untuk menjelaskan benda yang sama yang saya cakap tadi iaitu nampak dia bukan tak selesa tapi memang dia berjaga-jaga tentang pertuturan dia dan dia menyedari dan nampak terpancar kesedaran bahawa di kalangan penyokong parti dia masih ramai yang susah nak terima hmm. dan uh, cara disebut tu macam keadaan sekarang ni uh, contingent lah. Bahasa Inggeris ni contingent. Contingent on circumstances. Tengok keadaan macam mana. Hmm. Sekarang ni macam ni, besok kita tak tahu macam mana. Ha, mood macam tu yang diperkatakan. Uh, maknanya DAP ni belum lagi all in dalam uh, kesepakatan yang sekarang ini. Berbanding macam mungkin sebahagian daripada PKR yang dipelopori oleh kelompok macam Datuk Sri Saifuddin yang lebih tegas dalam hal ini iaitu ya PKR akan jadi parti yang dominan uh, dan kita nak kerjasama dengan uh, seteru lama kita end of story. Saya rasa kedua-dua tahu apa yang akan jadi sekiranya persepsi ini tidak dapat diubah tapi lebih kepada Anthony dia tahu dalam interview tu susah untuk cakap berkenaan dengan masa depan tetapi bagi saya lah saya nampak dia tahu sekiranya persepsi berkenaan dengan kerjasama dengan AMNO ni tak dapat diurus dan tak dapat dijadikan lebih baik. Hmm. Nantijahnya kekalahan dalam pilihan raya lah ataupun kemerosotan sokongan. Sebab hmm. itu dia, dia kata dia tak take for granted. Dia tak anggap bahawa pengundi China akan selama-lamanya bersama dengan DAP. Itu apa yang saya telah tanya. Tetapi dia kata kalau kita tak mengurus dengan baik dan saya rasa apa yang menjadi tersirat di situ adalah hubungan dengan UMNO lah. Hmm. Maka ya, sokongan kesal. itu akan merosot. Selain daripada sokongan per se KJ, ialah identiti DAP itu sendiri. Ya. Kerana saya minat bila KJ uh, masuk dimensi evolusi DAP itu. Evolusi DAP ideologi daripada Malaysia-Malaysia tahun 60-an kepada Malaysia-Malaysia sekarang ini mungkin definisinya dah berubah dan dah evolusi. Persoalannya ialah Adakah ini tempoh sekarang bersama dengan Ahnu ini merupakan cabaran besar kepada identiti DAP? Ya, hmm. saya sejawabannya adalah ya. Hmm. Dan kalau tidak diurus cabaran itu dan DAP tak dapat mengekalkan apakah identiti sebenarnya dan dia akan hanyut menjadi hanya satu parti yang menjadi parti of government, parti yang ada kuasa, parti yang ada peranan dalam kerajaan semata-mata. Saya rasa benda tu akan uh, dibayar kosnya mungkin 5 tahun, 10 tahun, 15 tahun akan datang. Satu lagi yang menarik Syaril adalah bila Anthony dia tak dapat nak menerima dirinya sebagai antara satu faktor yang positif bagi DAP sebab terpaksa untuk mengiktiraf Aliran pendidikan hmm. yang lain. Did you notice that? Hmm. Saya cuba kata antara sebab kamu ni Anthony diterima baik, ada EQ yang baik, ada menjaga sensitiviti dengan orang Melayu adalah kerana latar belakang pendidikan datang daripada sekolah aliran kebangsaan. Saya leading lah dia kepada satu conclusion. Hmm, yang tetapi, beliau tolak. Aa, tetapi beliau sangat-sangat berhati-hati sebab of course base dia Chinese educated dan dia kata tak boleh generalize. Tetapi saya balas dengan mengatakan of course tak boleh generalize tetapi semestinya ada kecenderungan untuk lebih senang dengan bangsa hmm. lain sekiranya bila sama ada di sekolah ataupun uh, semasa... Um, semasa alam apa kanak-kanak mesti hmm. uh, sudah pun bergaul dengan kaum lain berbanding dengan orang sama ada hmm. Melayu Cina ataupun India yang langsung hmm. tidak ada pergaulan dengan kaum lain mestilah dia akan ada sedikit kekurangan dari segi empathy dan juga dari segi semang semangat kemajmukan itu mungkin tapi mungkin juga kredit kepada beliau uh, bukan seorang yang nak membolot sebarang kredit dan dia nak mengatakan bahawa dalam DAP pun ada orang lain selain daripada dialah yang walaupun latar belakang berbeza dari segi pendidikan masih ada konsep kemajemukan dan menghormati uh, sensitiviti dalam Malaysia. Itu line uh, yang beliau berikan. Saya rasa dia menghadapi cabaran yang besar uh, mengurus keadaan ini sebab parti-parti lain memang PKR pun saya rasa dia orang ada caralah untuk menjustifikasikan bersama dengan UMNO ni. Apatah lagi mereka menjadi bos, mereka menjadi Perdana Menteri. Jadi agak mudah sikit untuk dia justify kepada penyokong dia kenapa dia bersama dengan UMNO. Tapi DAP ni um, dengan ideologi dia, dengan latar belakang dia, dengan sejarahnya, uh, kerja untuk Anthony ni agak YB Anthony ni agak beratlah dan boleh nampak. Ya, sebab tu saya bangkitkan perkara tadi sebab bila dia nak mengurus DAP ni dia terpaksa berdepan dengan keahlian di mana bukan semua ya kita tak nak generalize kita setuju dengan Anthony tetapi sebahagian besar daripada DNA mereka base yang Syaril sebut dalam episod tersebut masih lagi dan dalam Amnu ada juga base tersebut masih lagi base yang agak iyalah agak susah untuk bergaul Mungkin dia cakap, ya saya ada kawan daripada bangsa lain, daripada kaum lain dan sebagainya. Tetapi kita tahu bahawa world view mereka adalah world view yang sangat terikat dengan kaum masing-masing. Uh, pun begitu, saya sangat suka, KG's. favorite moment saya lah bila beliau mengatakan peranan pemimpin itu apa. Hmm. Dan peranan pemimpin adalah untuk membina jambatan. Jadi bila kita push dia tentang ialah, base DAP dan sebagainya, dia ikhtiraf. Tapi dia cepat katakan, itu peranan saya sebagai pemimpin untuk jadi jambatan. Dan saya rasa UMNO pun dulu ada isu yang sama KJ. KJ sebagai ketua pemuda, mungkin presiden-presiden UMNO yang sebelumnya. Kerja pemimpin di peringkat tertinggi ini adalah mengurus kelompok dan ahli-ahli bawah yang mungkin worldview mereka lebih pure, lebih ke kanan. Tetapi sebagai pemimpin yang melihat segalanya, di atas patutnya jangan mengikut tetapi mengambil pengikut tu membawa pengikut itu memimpin pengikut itu kepada satu jalan yang lebih tengah moderate yang sesuai dengan Malaysia ya tapi dia juga telah mengakui bila bercakap soal kepimpinan ada juga yang memberi pandangan di manakah Anthony Locke mungkin Anthony Locke terlalu senyap sebagai hmm. seorang pemimpin barangkali sebut, ini uh, piramasami ah barangkali ini menunjukkan bahawa beliau seorang pemimpin yang banyak mengurus perbezaan pandangan dan sebagainya hmm. di sebalik tabir hmm. tetapi bagi saya at some point pemimpin tu kena keluar ke depanlah hmm. dan uh, menyatakan bahawa inilah uh, visi parti sekarang hmm. dan uh, kita kena evolve dan kita kena pastikan bahawa evolusi ini bukan hanya dipegang oleh pemimpin, tetapi juga disokong oleh keahlian. Hmm. Sebab kalau pemimpin saja yang pegang kepada visi yang baru, evolusi itu evolusi atas uh, angin sajalah, atas kertas dan evolusi di peringkat atasan saja dan tidak menyerap sampai ke akar umbi. Kijir rasa tepat tak kalau saya katakan saya spekulasi bahawa strategi DAP untuk penggal ini adalah strategik. Uh, silence ataupun strategik uh, uh, I don't know what the word ialah mengurangkan bunyi dan suara mereka dalam penggal ini sengaja supaya uh, dapat memberi keselesaan kepada pengundi-pengundi Melayu uh, yang mungkin ada lagi skeptikal tentang DAP yang, yang nak bagi kepada PHBN ni lah dan mungkin pada penggal seterusnya barulah dia akan lebih assertif mungkin tetapi macam saya sebut dalam episod itu baru ni dengan Anthony Long itu tak cukup sebab kalau sekadar nak bergantung harap kepada kecekapan kerja itu tidak akan menangkan pilihan raya dia kena tunjuk yang dia sudah menjadi sebuah parti yang sudah berubah sebab tu saya tanya sama ada dia bersedia untuk menggugurkan gagasan Malaysia Malaysia dan menggantikannya dengan Malaysia for all ataupun uh, gagasan barulah hmm. sebab benda yang simbolik macam tu walaupun hanya isyarat menunjukkan bahawa mereka bukan hanya fokus kepada senyap tentang isu sensitif, tunjuk boleh buat kerja, oh DAP ni rajin, oh DAP ni bagus, oh DAP ni cekap. Itu tak akan menangkan pilihan raya. Nak menangkan pilihan raya, terutamanya untuk orang Melayu terima kerjasama dengan DAP adalah, oh DAP ni betul-betul dah berubah lah. Malaysia-Malaysia pun dia berani untuk gugurkan Malaysia-Malaysia. Hmm that's what I think yeah. you nak tengok lah saya rasa dia tak akan buat macam tu dan dia mungkin ambil pendirian macam saya katakan tadi lah iaitu okay dia senyap dan kesenyapan itu is as far as it goes Mas masalah senyap ni sebab dia senyap maksudnya Anthony senyap dan kepimpinan hmm. yang progresif ni senyap tapi yang bising dan bunyi ni masih ada Ada. Dan hmm. yang bising dan bunyi ni macam kita sebut dalam episod bukan kita cakap uh, depan Anthony lain, belakang Anthony lain. Kita cakap depan Anthony juga. Yang yang bising yang kita dengar ni adalah suara-suara sayap kanan. Hmm. Macam dengan komeng, macam dengan kuham So dalam imajinasi orang Melayu, DAP masih lagi benda yang sama. Hmm. Okay. Kita lihat macam mana benda ni evolusi tapi saya rasa interview yang sangat menarik lah ya, untuk beri pendedahan. Kalau uh, belum lagi dengar ataupun uh, menonton interview ni bila dah habis episod ni dan pak cik yang berkenaan datang kat you you boleh main episod Lok dan bagi tahu pak cik dia masih lagi sibuk ada call conference call uh, okey uh, sebelum kita break mungkin kita nak selesaikan satu dua lagi isu semasa uh, sebelum kita masuk pengisian raya kita uh, apa berita terkini saudara yang mungkin nak kita kupas Um, tarikh kita rekod ni sudah tamat uh, deadline hmm. untuk pendaftaran padu. Ya. Yeah. KJ dah mendaftar ya. Sebab saya Saya nampak... sudah pasti daftar sebab yeah. dah dah jadi berita kan. Hmm. Itu saya nak daftar, tiba-tiba tak boleh nak daftar sebab ada orang yang guna nombor IC saya. Ya. Yeah. Dan just untuk saya nak maklumkanlah kepada pendengar dan juga penonton sebab saya kata saya nak buat laporan polis hmm. sebab dia ni dia memang gunakan nombor IC saya untuk berdaftar jadi bila saya nak daftar tak boleh nak daftar sebab dah ada pendaftaran dan somebody lah daripada kerajaan barangkali telah mendedahkan kepada seorang pengguna media sosial nama orang tu Ya, nama orang tu. Hmm. Doxing. Doxing. Hmm. So, itu... Okay, masalah... Ada dua masalah di sini. Orang yang ambil ada, ada nombor kad pengenalan saya, itu pun bermasalah sebab dia ambil nombor kad pengenalan saya daftar. Yang kedua, menedahkan identiti dia juga masalah. Hmm. Sebab itu hanya boleh datang daripada padu. Dalam padu. Macam mana benda tu boleh leak, uh, okay. leak hmm. boleh bocor. So, padu sebab nak perbetulkan keadaan, dia leak benda tu. Hmm just because it's me you leaked it doesn't mean it's right it's still wrong you dah, wrong. It's you very dah tunjuk wrong. dah yang yeah. kita tak boleh trust the security the security, the security sebab you ambil nama orang tu dia buat kesalahan tapi mm. you dedah kan mm. padahal tunggulah saya buat laporan polis lepas tu polis datang and then bagilah maklumat kepada polis yeah. ini uh, nama dia dah dah ada di di media sosial so itu satu benda yang saya rasa Padu kena berhati-hatilah. Saya faham apa yang padu cuba buat. Oh, ini yang ini orang dia dan minta supaya ada tindakan laporan polis dan sebagainya. Tetapi orang tu, Syaril, orang yang berkenaan tu, dia email saya sebab dia dia selepas kenyataan saya keluar yang saya nak hmm. buat laporan polis dia email saya dan dia minta maaf. Dia kata dia buat sebab dia tak ada saluran lain nak tunjuk bahawa proses flow. Hmm ada masalah dengan proses flow. Hmm. Uh, saya tak pasti apa sebab dia, tetapi PADU telah membuat keputusan untuk menggunakan proses flow ini, iaitu so, uh, daftar dulu, boleh daftar. lepas tu baru buat eKYC. E e right. Sedangkan untuk uh, app lain, dia buat eKYC dulu, baru dia dapat uh, yes. login pendaftaran. So, right. dia terbalik. So, orang ni dia nak tunjuk bahawa proses flow itu Float. tidak menepati ya. standard... Biasalah. Hmm. Kalau stand up biasa, EKYC dulu lepas. Lepas tu dia baru uh, memberi login pendaftaran dan sebagainya. Padu ni terbalik for whatever reason lah. So dia kata dia nak buktikan benda tu. Hmm. Sebab tu dia ambil saya punya identity. Boleh dia dia ambil identity orang lain tapi dia ambil saya punya identity. So dia minta maaf sangat dan dia tak nak supaya benda ni di dijadikan um, siasatan dan sebagainya. Jadi itu keputusan saya lah. Apabila dia dah minta maaf, dia dah hmm. kena dox, dia dah explain benda ni saya pun rasa bahawa cukup lah dengan dia minta maaf dia hmm. dia kata dia tak ada niat lain so saya telah buat keputusan untuk selesai di situ sajalah dan tidak take forward hmm. sebab kalau saya buat laporan polis uh, maka akan buka kertas siasatan IO akan datang jumpa saya tak apalah tak ada masalah tapi akan jumpa dia yeah. akan ada tindakan dan sebagainya so he's admitted that he made a mistake he's a uh, regular guy it's just he? a regular guy yeah, hmm. dia okay. kalau tak silap dia software developer hmm. so dia nak dia nak prove a point lah okay. nak prove a point yeah. dia bukan public figure ke dia apa dia bukan yang... public figure dia tidak curi uh, maklumat hmm. dan sebagainya cuma ini pengajaran bagi orang ramai lah jangan guna ic orang lain <laughs> untuk buat pendaftaran dan sebagainya hmm. sebab mungkin uh, mangsa tersebut uh, tidaklah orang yang mempunyai tahap kesabaran seperti saya oh. untuk memaafkan wow. sempurna dengan bulan Ramadan ni <laughs> sabar <laughs> Sebab kata Dr Afifi. Yes ah, betul adik. betul. Anyway, betul. yeah so apa yang latest tentang Padu Syaril dah daftar Padu ni? Uh, saya mengambil keputusan tidak daftar lagi Oh, adakah uh, itu kerana uh, Syaril adalah walaun? Uh, saya walaun, oh, walaun? saya bukan walaun. Saya bukan walaun. Saya boleh sahkan. Yeah. <laughs> Tapi saya um mendengar penjelasan yang diberikan oleh uh, kerajaan iaitu daftar daftar-daftar kalau nak dapat subsidi Hmm. Uh, saya rasa uh, saya tak layak untuk dapat subsidi dan saya tak mau uh, ter apa ni kalau ada rasionalisasi subsidi ni saya tak patut dapat lah. Jadi kalau punca ataupun sebab utama padu ni perlu daftar cepat adalah untuk dapatkan bantuan dan subsidi uh, lebih baik saya tidak mendaftar dan benda tu boleh pergi kepada orang yang selayaknya. Di sini mungkin berlaku kelemahan komunikasi Syaril sebab padu ni. Setahu saya lah sebab bagi setiap orang pengalaman dia mendengar maklumat padu ni berbeza-beza. So ini interesting menarik sebab bila saya tengok dan hadam message yang saya baca yang saya lihat di media sosial berkaitan dengan padu, ia lebih daripada bantuan subsidi uh, sebab saya difahamkan bahawa padu ini akan digunakan sebagai pengkalan maklumat untuk segala perkhidmatan kerajaan selepas ini dan bukan hanya subsidi dan apa yang dibangunkan oleh kerajaan sekarang iaitu GovTech GovTech ini bahagian baru yang akan menggunakan data dan teknologi secara canggih dan secara teliti ataupun granular untuk memberi segala perkhidmatan bukan hanya subsidi tetapi apa sahaja perkhidmatan kerajaan selepas ini akan berasaskan kepada dia punya uh, the, the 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 real data hmm. iaitu uh, padu. So itu yang saya dapat. Ada yang saya tanya yang macam Syaril kata padu ni hanya untuk subsidi. Ada juga yang bila tanya padu ni dia tak tahu padu ni apa dan dia terpaksa register juga hmm. sebab sama ada dia takut untuk miss out ataupun dia diminta oleh ahli keluarga untuk register. So, adakah Syarif rasa bahawa ini adalah masalah komunikasi sebab tak jelas padu ni untuk apa? Saya rasa ada dua isu. Satu mungkin komunikasi yang uh, saya tak dapat apa yang KJ dapat tu. Um, uh, sebab saya tak cari lah to be fair kan. Tapi yang saya dapat dalam feed saya, dalam berita, dalam headline news dan sebagainya ialah subsidi, subsidi, subsidi. Jadi saya rasa kalau saya memang tak akan dapat, apa insentif saya untuk daftar? Uh, dan bila kita ada kekhawatiran sikit-sikit soal uh, security dan sebagainya, dan saya kata what is my upside? Apa untungnya saya daftar dan hmm. apa ruginya saya tak mendaftar? Jadi saya tak nampak ruginya apa. Dan ini bukan saya sengaja nak buat hal. Tapi that's just the way kita rational lah kan. Um, kalau satu ketika nanti saya nampak apa motivasinya, iaitu ada bantuan-bantuan tertentu uh, ataupun ada keadaan tertentu di mana uh, dengan data pendapatan saya, dengan data segala macam itu boleh membolehkan benda itu mudah sampai kepada saya dan okey macam KJ jelaskan tentang fenomena GovTech dan sebagainya tapi setakat hari ini saya tak dengar apa spesifiknya jadi mungkin KJ pun saya tak pasti KJ pun pun mungkin tak tahu apa sebenarnya yang specifically yang dengan pendapatan dengan jumlah anak uh, yang ada dalam keluarga saya dan sebagainya apa sebenarnya yang dengan data itu saya akan dapat Mungkin kemudian pelepasan cukai, insentif-insentif uh, uh, insentif yang berkenaan dengan belanjawan yang kita tak nampak hari inilah mm. boleh diberi kepada kumpulan-kumpulan yang layak melalui data yang dikemaskan di dalam padu. Mm. Sekarang ni dia hanya berdasarkan kepada income bracket. Tetapi yeah. mungkin untuk akan datang, mm. mungkin mungkin 5-10 tahun akan datang, dengan algoritma yang lebih sophisticated, mm. uh, kerajaan boleh memberi pelepasan cukai, insentif-insentif, geran dan sebagainya kepada hmm. orang yang layak berdasarkan kepada maklumat dalam padu. Sure. Kalau benda itu, itu maksud dia. Ya. Ha. Kalau sekarang ni pun kita dah ada pelepasan cukai berdasarkan dan sebagainya. Itu ada dalam LHDN punya filing. Ya. Tax, tax filing kita. Uh, tapi kalau macam kerja katakan satu hari nanti semua dia sepadukan di bawah padu. Hmm. Sebab so, tu nama dia padu. Yes. <laughs> <laughs> dan komunikasi kerja lebih bagus lah. Eh uh, dan uh -huh. maybe at that time saya akan buatlah. Eh yeah. uh, jadi saya harap benda ni saya, saya dengar pun menteri kata benda ni akan di extend lagi besok. Yeah, yeah. yeah. Tapi untuk fasa sekarang yeah. di mana nampak jelas bahawa is subsidy based yeah. ataupun subsidi dominant. Uh, dan saya rasa it's okay. By once dah nampak ada benda lain yang akan buat dan saya akan segera yeah. untuk mendaftar. Kita harap pendaftaran ni Uh, rolling lah, hmm. maknanya sentiasa rolling. dibuka, saya faham kenapa ditutup sebab dia nak uh, menggunakan tak. data yang sedia ada untuk um, mereka Dan orang Malaysia ni kalau tak ada deadline dia takkan buat? Itu satu, yang kedua dengan, uh, dengan cut off ni dia boleh uh, ambil data tersebut untuk merangka uh, formula formula sorry untuk merangka uh, formula lah formula hmm. formula subsidi nanti hmm. 11.55 juta warga negara berumur 18 tahun ke atas 52% kalau tak silap saya okay. that's a good sample yeah. uh, yang boleh digunakan sebagai asas untuk mewujudkan mekanisma bukan formula mekanisma subsidi yang dinanti nantikan so kita tunggu cuma balik kepada komunikasi inilah Syaril saya berpendapat bahawa Um, ini menjadi masalah. Hmm. Saya nampak tadi saya joke dengan Syaril adakah Syaril ni walaupun itu menjadi tuduhan. Hmm. Itu menjadi tuduhan. Bukan setakat penyokong-penyokong kerajaan hmm. di media sosial tetapi pegawai pegawai menteri pun menggunakan pendekatan yang sama. Kalau soal tentang padu, kalau ada soalan tentang padu, kalau mempertikaikan berkenaan dengan keselamatan data, cyber dan sebagainya, di label. Sebagai uh, penyokong PN di label sebagai uh, terpaling cyber security di label sebagai walauan, hmm. uh, saya pun tak tahu lah Cheryl apa masalah diorang ni sebab they are very condescending uh, dan mereka sangat-sangat mewujudkan persekitaran yang tidak selesa. maka saya melihat antara masalah adalah attitude ataupun sikap mereka. Yang saya daftar lewat ni pun menjadi masalah. Orang yang daftar lewat ni bukan saya seorang saja tetapi ada beberapa tokoh kenamaan yang daftar lewat yang ada masalah yang minta tolong daripada padu. Lepas tu terus kena chop dalam media sosial oleh penyokong-penyokong tegar kerajaan ni. Ah inilah kerja last minute, ah, uh, minute, kaki last minute. So saya nampak dia ni ada attitude problem lah. Uh, kita sebenarnya every 2-3 episod kita akan bincang hal ni ke je hmm. Today pasal padu lah Tapi saya rasa episod-episod lampau ada pasal hal-hal lain Yang semuanya menjurus pada point yang sama iaitu attitude Iaitu sikap dan pendekatan sebahagian daripada kepimpinan Dan sebahagian daripada penyokong Bahawa mereka yang tak sependapat ni adalah walaun dan macam-macam label yang lain Actually saya I've been reflecting ke je um, Antara isu yang sekarang ni banyak dikatakan ialah tahap sokongan orang Melayu terhadap PMX dan terhadap kerajaan. Saya punya spekulasi dan refleksi saya lagi KJ ialah antara puncanya bukan sangat soal prestasi yang hambar dan sebagainya sebab itu boleh debatable. Nak kata benda tengah susah sangat, let's to be fair lah to government kan. Nak kata harga barang melonjak naik sangat, naik tapi tak adalah teruk. itu semua debatable nah, lah semua debatable hmm. nak kata projek tak jalan ekonomi uh, hambar nak kata tu pun saya rasa tak fair memang lah USD punya isu ringgit punya isu tapi benda-benda lain pengangguran rendah soal uh, headline inflation inflation pun agak rendah hal-hal lain pun positif FDI masuk so ada pencapaian tapi kenapa orang Melayu susah nak sokong bukan hanya soal legacy bukan hanya mereka skeptik terhadap DAP tapi attitude Hmm. apabila nada kepimpinan dan juga penyokong merendah-rendahkan orang ni, orang Melayu ni tak suka benda ni. Yeah. Dia tak suka apabila you kata, you, you talk down on me. If you, lagi you tekan, I, lagilah I akan pergi di other side. So Betul. saya rasa sebenarnya Pakatan Harapan terutamanya scoring and own goal. Sebab alternatif PN ni pun, sorry lah pun masih tidak menyengat ataupun uh, memberikan alternatif yang baik. Tapi kenapa orang Melayu masih sanggup? Dan bukan hanya orang Melayu di kawasan Tegar PAS dan sebagainya. Orang Melayu yang kerja dekat uh, white collar jobs, professional dan sebagainya yang saya bincang kerja, yang saya borak-borak dengan mereka, they don't love PAS but at this rate they're giving it to PAS, you know? Why? Because of the arrogance yang mereka merasakan datang daripada dalam kerajaan ni. Jadi, I don't know, terpulanglah pada PH uh, Betul lah. untuk yeah. untuk reflect. Yeah. Kena reflect. Sebab takkanlah tak setuju aja ke bodoh. Hmm. Takkanlah tak setuju aja walaun saya rasa reflect lah dalam bulan syawal ini. Hmm. Uh, tentang sikap anda uh, itu pesanan kepada diri kita jugalah ya, ya, ya. seperti biasa seperti biasa apa lagi berita hmm. channel saya dengar ada hmm. satu satu filing yang dibuat di mahkamah yang top berita ni hmm. melibatkan uh, Dato' Sri Najib Tun Razak bosku Ya. apa cerita dia yang saya baca simbas lalu tadi KJ hmm. uh, ialah untuk permohonan supaya uh, sebahagian ataupun semua daripada tempoh penjara yang ada tinggal ini uh, di serve uh, di dengan tahanan di rumah menjalani tahanan, menjalani di, rumah. tahanan di rumah house arrest lah ya yeah. ya yeah. so kita dikejutkan sebab datuk sri najib melalui peguam beliau telah pun um, menghantar uh, ataupun fail satu permohonan uh, dan beliau telah menamakan beberapa orang sebagai defendant antara lain kerajaan commissioner general uh, penjara Uh, Menteri Dalam Negeri uh, dan sebagainya uh, untuk mendedahkan satu uh, satu addendum uh, addendum ni dokumen yang dikepilkan lah kepada uh, dokumen asal katanya ada dekri tambahan kepada apa yang diputuskan di lembaga pengampunan dekri tambahan ni uh, titah tambahan yang kita tak pasti apa kandungannya dan bagaimana dikri ataupun titah itu dibuat titah ni datang daripada yang Tuan Agong lah pada waktu itu Sultan Abdullah bahawa baki tempoh penjara di dilaksanakan sebagai tahanan sebagai house home detention house arrest home detention lah um, ini satu yang mengejutkan cara sebab saya ada dengar lah Sebelum ni kita tak berani cakap hmm. tapi saya ada dengar. Suatu kes pengampunan 50% ni dibuat oleh Lembaga Pengampunan, saya dengar bahawa mungkin ini uh, minta maaf lah spekulasi sikit ya. Uh, selepas selepas mesyuarat selesai, mesyuarat Lembaga Pengampunan selesai, satu addendum, satu titah tambahan. Hmm dihantar. ini tak pasti sebab tu Datuk Seri Najib dia fail di mahkamah sebab dia nak tahu kebenaran ni. Dia nak tahu kebenaran. Dia tahu. He knows what happened sebab dia nak dia nak tunjuk bahawa benda ni sebenarnya berlaku. Um sama ada titah tambahan ini berlaku di dalam mesyuarat ataupun selepas saya difahamkan selepas mesyuarat. Selepas mesyuarat titah tambahan ni tu sampai ke Lembaga Pengampunan bahawa Yang di-Pertuan Agong berkenan. Berkenan supaya waktu tambahan tu baki penahanan ini dibuat di rumah. So itu yang uh, saya dengar dan kalau itu adalah maklumat yang benar, hmm. uh, maka strategi Datuk Najib adalah untuk paksa kerajaan tunjuk dan mengakui bahawa itu Mereka adalah tita. addendum titah tambahan dan apa tindakan kerajaan? Adakah tindakan kerajaan untuk uh, tidak mengikut tidak ya. mengikut sebab sebab dia tak lalu proses lembaga pengampunan. Ah ini yang hmm. menjadi uh, grey area ni. Yeah. It, how was the decision made? How yeah? was the decision made dan sama ada titah tambahan itu kalau tak disebut dalam mesyuarat mm. datang kemudian yeah. boleh ke boleh tak? ke diterima ataupun tidak yeah. sebab yang bagi uh, pengampunan ni adalah atas nama Yang di-Pertuan Agong mm. walaupun yeah, yeah. dia terpaksa melalui lembaga pengampunan. Yeah. So itu yang nak dijernihkan mm. melalui Uh, ini. proses ini. Uh, so strategi Datuk Najib adalah he wants to bring it to light. Yes. What happen? Hmm. Dan kalau benda tu betul-betul happen dan what is the law on this? Hmm. Uh, adakah kuasa mutlak yang dipertuan agung sebab selama ni ingat cara kerajaan yang hari ni dia kata ni kuasa mutlak yang di tuan yeah. agung. Yeah. So they may have snooked themselves. Hmm seok ni dia, mungkin dia telah pun uh, membuat ataupun mengambil pendirian yang mungkin uh, selepas ini akan menyusahkan sedikit sebab ya. kalau selama ni dia menggunakan alasan bahawa uh, kerajaan tidak ada apa-apa peranan dalam memberi 50 diskaun kepada 50% diskaun kepada Datuk Seri Najib sebab ini kuasa mutlak Yang Tuan Agong hmm. kenapa yang ini tidak diikut yes kuasa mutlak kalau benarlah kalau, kalau benar, benar. Ya. kalau benar So kita tunggulah. Ya. Yeah. Yeah. Cuma persoalan saya KJ, uh, kenapa sekarang baru buat simakan kehakiman ni? Mungkin hmm. adakah maklumat ni sampai lewat? Ataupun mungkin di belakang tabih uh, pasukan Datuk Seri Najib cuba guna saluran lain dahulu uh, dan akhirnya ambil keputusan ini? Tapi ini satu kejutan lah hmm. uh, kerana kalau benar maka the politics of it selain daripada soal perundangan dan apa keputusannya macam KJ dah jelaskan kalau benda ni uh, perlu didedahkan kepada awam dan sebenar-benarnya berlaku maka satu naratif yang sudah pasti dimainkan adalah kerajaan pakatan harapan tidak menyokong pembebasan Datuk Seri Najib. Betul. Dan benda itu tak boleh di cover line lagi dah. Dia akan dia akan jadi satu hakikat kalau benda ni berlaku. Ataupun ada Datuk Seri Najib dia taktikal sebab berlalulah Uh, sudah Ramadan sebulan hmm. berpuasa hmm. hati pun dah lembut waktu Syawal hmm. dan dia masukkan uh, apa ya. permohonan ni orang <laughs> pun kata wallahu alam wallahu alam kita lihatlah prosesnya nanti okey kita break ya. seketika okay. dan kembali selepas ini Selamat kembali ke episod Raya. Episod ke-94. Keluar sekejap sama dengan saya KJ dan juga Syaril. Kita selesai bincang sedikit tentang isu semasa, tak boleh berat-berat sangat hmm. sebab uh, orang yang mendengar ini sudah pasti sedang berada di kampung halaman masing-masing ataupun bersama dengan ahli keluarga sedang mengelak pak cik itu uh, dan kita nak turn kepada benda-benda yang yang apa ringan yang hmm. um, yang tak serius sangatlah. Okay. Ya yeah. so. Tapi mulut sebelum uh, kita cakap pasal benda lain, KJ akan beraya di sini? Atau... Saya, saya oh. saya beraya di sini. Okay. Di sini. Sebab apa mak saya pun uh, di KL, family saya semua di sini. Jadi saya di sini sajalah. Ya. Yeah. Uh, kawasan pun dah tak ada lagi. <laughs> tak, last year, tahun lepas KJ ada buat apa-apa open house di kawasan lama? Tak ada. Ya, tak, ada. tak ada. Tak ada. Tak ada. Jadi dah ni lah. Tak ada. Hanya di Kuala Lumpur saja. Ya, hanya di Kuala Lumpur. Adakah Kuala Lumpur Lumpur akan buat open house pada malam raya seperti biasa? Malam raya ada untuk ya. family. Lepas tu kita sebab semakin ramai dah hmm. yang yang jemputan. Hmm. So kita bahagikanlah kepada malam raya dan juga beberapa hari dalam Syawal. Oh, okay. Ya. Okay, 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 saya minta maaf tak dapat datang pada malam raya. Ya, yeah, uh, mungkin akan uh, ada lah dalam uh, syawal nanti bila yeah. syaril balik nanti. Boleh, ter boleh. kan, Ya, yeah. uh, saya nampak ada uh, sampul raya, KS Ya. Yeah. Ha, ha, ah, tak tahu berisi atau tidak, tapi yeah. ada sampul lah. Ya, yeah, ada, ha. eh? ada sampul lah. Yeah, ada sampul. Ada sampul. Ya, ok Kita tahun ini nak uh, sebab kalau tahun lepas kita buat episod raya yang agak cliché biasalah uh, iklan raya mana lagu raya mana hmm. bla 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 so kalau kita buat setiap tahun kita cakap benda yang sama saya rasa boring lah. itu hmm. memang benda yang agak klise walaupun uh, bagus uh, so tahun ni kita membuat pilihan untuk kita highlight hmm. sambutan hari raya Aidilfitri sambutan Aidilfitri di negara-negara uh, lain ya yeah. uh, sebab setiap negara dia ada dia punya budaya masing-masing bukan semua yang sama hmm. sebab uh, kita kena faham yang agama ni dia uh, dipraktikkan dalam konteks budaya tempatan ya ya sebab um, kita di, dicipta uh, dengan pelbagai bangsa pelbagai kaum dan sebagainya uh, dan uh, sudah pasti setiap negara ada sambutan yang berbeza-beza hmm. So Syaril, mungkin Syaril ada buat sedikit kajian tentang sambutan raya di negara-negara lain, yang lain daripada lain. Ya, kita mungkin boleh kongsi KJ, beberapa research yang kita dan pasukan KS buat uh, untuk uh, tema pada tahun ini dan kita nak buat macam KJ katakan, bukan cerita tentang pengalaman orang Malaysia beraya di tempat lain uh, ataupun bukan pengalaman Malaysia beraya cara Malaysia di negara lain. Kalau hmm. KJ tengok TV3 dan sebagainya selalu dia akan tunjuk yang itulah dia, dia akan, akan tunjuk, tunjuk uh, orang, orang Melayu, Melayu di perantauan di perantauan yeah. tapi basically sama je cuma di perantauan uh, dia Tadi makan tengok gambar pelajar-pelajar mahasiswa yang ha. beraya di perantauan ni ya yeah. uh, dia selalu tak pastilah zaman cara macam mana tapi mahasiswa kita yang pakai baju Melayu di perantauan ni ha. dia tak apa lengkap lah. selalu songkok tak ada selalu yes. kasut dia akan pakai kasut sport <laughs> ha, tapi baju Melayu dengan sampin dia bawa tapi yeah, yeah, songkok yeah. tak ada dengan uh, kasut dia pakai kasut sport Betul. don't you think that's I, the cliche yeah. look of the there's a cliche look of the Malay student. mahasiswa yeah. in yeah. di perantauan betul butang tak habis ah oh, butang ha. tak habis yeah, yeah. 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 I, i i saya tak pernah terbabit dalam video tersebut tapi saya pernah melihat lah. Uh, perkara seperti itu berlaku hmm. kita boleh dan kita cakap kita kan, kan, uh, kita ini? kita ya, kita ya. Dah cakap, kita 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 lah. Complete. kita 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 baju Melayu ni seelok-eloknya jangan pakai kasut lain selain daripada kasut kulit. Betul? Kasut uh, ataupun capa, capa? ataupun capa, sorry. Kalau kasut hmm. uh, jangan pakai kasut sneakers lah. Hmm. ya. Uh, yeah. Which, yeah. Uh, ada juga Tapi video Tapi nanti nanti ada orang yang dengar ni, mungkin dia akan, uh, dia akan ambil klip ni dia akan kata ni lah boomers, tak hmm. faham orang muda, selera Tak boleh mula. Ya. Yeah. Huh? Saya Tapi saya tak, saya tak, boleh. Tak, ya? kena. Saya tak kena. Tak kena. Itu masih tradisional yeah. dalam hal ini. Uh, saya nampak ada video Elra pun ada seorang yang pakai macam tu. Uh. Jadi saya saya ini bukan bukan benda yang mungkin uh, semua orang setuju tapi pada pendirian kita dua memang biar kasut ataupun capal. Ya. Yeah. So kulit yeah. ataupun capal. Yeah. Yeah. Dan ada juga yang since kita dah cakap tentang benda ni sebelum kita pergi kepada sambutan raya di di negara-negara lain, um, dia punya style dia. Style so yang saya tahu lah yeah. conventional ni bila pakai cekap musang ni. Ya. Yeah baju tu dalam ya. uh, samping di luar tak kin lah ya, ya. tak kin bila pakai teluk belanga hmm. dia keluar hmm. tetapi ada juga uh, orang yang pakai uh, cakap musang macam ya. ni ya. dan dikeluarkan apa pandangan Syara hmm. tentang orang macam tu? <laughs> uh, orang macam tu dia mungkin nak memberikan mesej santai santai hmm, santai, santai. Uh. Uh, yang dia boleh pakai uh, apa ni cakap Cakap musang. Ah cakap ah cakap musang. Ya. Yeah. Tak yang uh, Teluk belanga. Ah uh, telur belanga sorry. Ah yeah. uh, telur belanga. Tapi dia masih nak pakai cakap musang. Um kalau anda adalah seorang perdana menteri boleh lah buat macam tu. Boleh lah kan. Tapi boleh. kalau anda hanya seorang kru dalam keluar kejap saya rasa <laughs> tak patutlah. <laughs> ya benar berlaku. <yang> <laughs> ya. Untuk makluman Iman sedang uh, memperagakan style yeah. PMX. Yes. Okey okay. Yeah. Uh, yes. Yeah okay. So, other countries. Yes, sambutan Alifitri negara-negara lain. Tahukah anda KJ di China? China. China dua wilayah yang mempunyai komuniti Islam yang paling besar iaitu Xinjiang yeah. dan Ningxia. Yeah. Kalau betul sebutan saya meraihkan betul, betul. hari raya dengan cuti umum selama sehari, mm. ha, so ada cuti di situ. Di yeah. wilayah Yunan pula ada yang mengembara ke makam Said Ajal di Wutu untuk membersihkan makamnya. Okey, siapakah Said Ajal ni? Dia merupakan gubernur wilayah pertama pada kurun ke-13 dan seorang ketua muslim yang bijak pandai. Hmm. Orang Islam di Wiga, orang Islam Wiga di Xinjiang pula akan menghidangkan sanci. Sansa. Sansa, sorry. ya okay, Sansa. Saya pun bantai. <laughs> yeah. No, no, you are right, probably. Zat okay. ni dengan Sansa. Sansa mi goreng rangup. Dia mi goreng rangup. Yeah. Sebagai hidangan tradisi untuk hari raya. So dia bagi beberapa tempat lah. Sinjang macam mana, Ningxia macam Pakaian mana. Pakaian dia macam mana? Yunan. Pakaian dia baju khas lebaran di mana kaum lelaki akan pakai jaket khas dan kopiah. Ini macam pas je. Jaket khas <laughs> dan kopiah berwarna putih manakala kaum wanita akan pakai baju tebal berserta dengan tudung. Kalau dia pakai vest tu dah Complete lah. Pas starter pack. Ah, kalau di China. Uh, wanita tu pakai uh, vest dia jadi muslimah lah. <laughs> complete ya okey boleh tunjuk dalam clip ni boleh tunjuk boleh, gambar eh ya. video boleh tunjuk slide yeah. yeah. Afghanistan eh <laughs> uh, secara menarik ni yeah. sambutan raya di Afghanistan mm eh uh, sambut uh, dengan tradisi yang sangat unik iaitu perlawanan telur hmm. Hmm, Pelawanan mm okay. perlawanan telur yang Baling disambut uh, besar-besaran yang dikenali sebagai Tokem Janggi Tokem Janggi dan uh, dalam buku yang saya telah membaca uh, iaitu uh, Hari Raya in the World Uh, oleh penulis tersohor Raja Bobby, dia tulis bahawa setiap keluarga akan merebus beratus-ratus telur hmm. dan uh, mengecatnya dengan warna-warna yang ceria, hmm. macam Easter egg hunt kalau hmm. dalam uh, yeah. apa uh, budaya Kristian. Yeah. Hmm. Kemudian orang ramai akan berkumpul di taman-taman dan kawasan terbuka lain untuk memecahkan telur-telur tersebut. Ah. Wow. Go and break the eggs. Yeah. Uh, hari raya disambut selama 3 hari dan mereka membersihkan rumah serta membeli pakaian baru mestilah kena membersihkan rumah kerana dah pecahkan telur <laughs> uh, apabila waktu malam menjelang mereka menyalakan unggun api di luar rumah dan uh, mereka spend time lah dengan family jelabi manisan yang digoreng dan dicelup dengan sirap uh, sor kacang kuda dan uh, salad kentang sherpira fudge susu manis dengan kacang pistachio dan walnut hmm. merupakan juadah yang biasa wow. Menghidangkan Wow luxurious yang, uh, yang last one tu menarik kan Fudge susu manis Dengan kacang pistachio Dan walnut hmm, Tak hmm. siapa yang copy paste Benda ni <laughs> <laughs> yeah. Okay, okay so Where, where next Next Turki Turki hmm. uh, Turkiye Turki eh Turki eh Hari raya di Turki Pula seakan-akan Sambutan hari manisan Yeah. Kerana Kue dikenali sebagai seker bayram ataupun manisan bayram. Oh. dan ramazan bayram. Bayram Ramadan. Ya. Yeah. Okay, bayram ni apa? Bayram istilah yang digunakan untuk cuti umum. Holiday. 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 Bairam, holiday. Yeah, so sweet holiday I guess. Manisan bayram. Bayram adalah uh, sorry, uh, bayram not so sweet holiday for Erdogan. You know he Oh yeah, he yeah. didn't do so well in the elections. Itulah kejutan besar hmm. kali pertama ini bukan pilihan raya President. Uh, KS ni kita tak boleh jauh, jauh daripada politik bincang pasal politik juga yeah. uh, dia berdepan dengan kekalahan yeah. di beberapa uh, is it regional, regional election regional local election ya yeah. yeah. so satu tamparan hebat sebab ak parti <coughs> dia mempunyai uh, cengkaman yang hebat mm. atas uh, politik dan ini kekalahan serius yang pertama dalam uh, mungkin sedekat lebih yeah. Yeah. anyway ya yeah. yeah. manisan so kanak-kanak selalunya akan pergi dari pintu ke pintu untuk meminta manisan seperti baklava macam oh, Halloween macam lah. Halloween pula. <laughs> tak <a> treat. <laughs> yeah. Tapi diminta baklava. Yeah. Jika melawat negara ini ketika sambutan hari raya, kita akan sentiasa mendengar orang-orang tempatan menyapa satu sama lain dengan selamat hari raya Mazhab. Eh bukan. Bayramin Kutlu Olsun. Bayramin Kutlu Olsun. Bayramin Kutlu Olsun. Oh. Yang bermaksud semoga bayram anda direstui. Hmm, ataupun bayramin Mubarak Olsun. Ya. Oh. Yeah. So satu uh, ya. Lidah ni boleh kan? Boleh boleh ada apa ni uh, tangkap cepat tangkap cepat sebab ha, uh, klip untuk tahun depan saya <laughs> yeah, dah, ha, okay, dah, okay. dah dah ada dah da, ada da, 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 da. dah dah ada okay okey okay. uh, arab saudi uh, Okay, arab saudi ni macam mana pula tradisi kunjung-mengunjung di malaysia yang biasa dilakukan dari rumah ke rumah tidak sama dengan masyarakat arab saudi uh, syarel hmm. amalan ziarah menziarahi bagi mereka adalah dengan mengadakan pertunjukan seni persembahan Okay. dia lebih kepada uh, apa performance. Dia pergi rumah orang betul di perform. Ini termasuk persembahan <laughs> teater, pembacaan puisi, perarakan muzik, tarian dan lain-lain. Saya hmm. rasa di di timur tengah ni dia punya sambutan raya Aidilfitri. Lain hmm. daripada dia kadang-kadang saya melihat dia lagi memberi tumpuan kepada raya Aidil Adha. Hmm. Uh, Idul Adha yeah. daripada Aidilfitri. Ah uh, di kalau kita tengok apa Arab Saudi di pusat bandar Balad, para pelancong boleh menyertai sambutan perayaan festival Jeddah bersejarah untuk mengembal kembali cara sambutan raya yang diraihkan pada zaman lampau. Makanan istimewa mereka pula adalah daging kambing yang dicampurkan nasi dan sayuran tradisional. Ini memang bukan makanan hmm, ini istimewa. Hi -hi. Ini. ini makanan harian orang Arab Saudi ni. Apa makanan istimewa pula? Every day dia makan mandi ni. Yeah. Uh, so, mungkin Syaril kita telah pun uh, minta... Hmm. Uh, kerjasama daripada pendengar yeah. dan penonton KS Untuk menghantar video Dan kita minta video ni Janganlah cerita uh, apa Sambutan Raya Melayu di Perantauan Tetapi sambutan <laughs> di, sana? di sana Orang sana macam mana sana? Ha. Macam mana Jom kita dengar beberapa pendengar dan juga penonton KS Yang menyampaikan cerita tentang sambutan Hari Raya Di negara tuan rumah mereka Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Saya Muhammad Ahmad bin Azman Pelajar tahun kedua Shiga Nisti di Shiga, Jepun di hari ini saya ingin menerangkan secara ringkas bagaimana uh, komuniti muslim di Jepun menyambut sambutan Hari Raya di Fitri. Seperti yang semua tahu, uh, negara Jepun mempunyai komuniti muslim yang sedikit iaitu hanya 0.18% daripada populasi negara ini. Walaupun begitu, kami tetap dapat menyambut Hari Raya dengan penuh meriah seperti mana di tanah air. Komuniti muslim yang tinggal berhampiran dengan masjid akan datang ke masjid untuk menunaikan solat sunat Idul Fitri. Bagi komuniti muslim yang tinggal agak jauh daripada masjid, seorang wakil akan menawarkan rumah untuk melaksanakan solat sunat Idul Fitri bersama-sama ataupun mereka akan lakukannya di kawasan yang terbuka seperti di taman. Selepas selesai solat, kami akan menikmati hidangan-hidangan yang enak dari pelbagai negara seperti Turki, Pakistan dan Indonesia. Pada pandangan saya, bilangan kami yang sedikit di negara ini membuatkan ikatan persaudaraan sesama muslim antara kami lebih erat. Beruntungnya kami pada tahun ini, Hari Raya Aidilfitri dirayakan pada musim bunga. Jadi kami dapat mengambil gambar raya kami pada tahun ini berbungkunkan bunga-bunga sakura yang indah. Saya juga ingin mengambil kesempatan ini bagi pihak Pertubuhan Kebasaan Pelajar Malaysia di Jepun ingin mengucapkan selamat hari raya Aidilfitri kepada seluruh rakyat Malaysia yang menyambutnya. Maaf zahir dan batin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Najmi bin Rosni, merupakan pelajar Universiti Al-Azhar Mesir dalam jurusan Syariah Islamiah. Insya-Allah, saya akan kongsikan perbezaan sambutan hari raya di Mesir dan juga di Malaysia ok bagi persiapan aa, menyambut hari raya di Malaysia kita akan lebih memeriahkan suasana di malam raya aa, contohnya kita akan memasang pelita, lampu-lampu hiasan berbeza dengan masyarakat di masyarakat Arab di Mesir mereka telah membuat persediaan awal aa, di bulan Ramadan maksudnya mereka lebih aa, meraihkan bulan Ramadan daripada Syawal kerana mereka akan menggunakan cuti waktu raya untuk berehat ha, berbeza dengan kita di Malaysia kita akan menggunakan waktu cuti raya untuk balik kampung menziarahi sanak saudara Okey, selain itu perbezaan dari segi adat pula ha, di Malaysia pada pagi raya kita akan menggayakan ha, busana tradisional seperti baju Melayu dan juga baju kurung ha, manakala masyarakat Arab Mesir pula mereka ni ha, lebih selesa ha, menggayakan pakaian harian mereka seperti jubah ataupun t-shirt biasa je. Okey, uh, selanjutnya, seterusnya uh, sambutan hari raya Aidiladha di Mesir lebih meriah uh, berbanding sambutan hari raya Aidilfitri. Kerana sambutan sambutan hari raya Aidiladha kita akan menjalankan ibadah korban yang mana banyak aktiviti yang dapat dilakukan oleh masyarakat Arab Mesir. Okey itu sahaja a uh, sikit sebanyak dapat saya kongsikan perbezaan sambutan hari raya di Mesir dan juga di Malaysia. Insya-Allah jumpa lagi ileleka assalamualaikum. Hi ah uh, and assalamualaikum I'm Afsel from St Albans in the UK. Um originally from Mauritius, uh, married to a wonderful Malaysian wife called Shahnaz, And uh, we have two beautiful girls, um teenagers. And um, and so they are um, half Malaysian and half Mauritian. I always say that their bottom half is Mauritian and their top half is Malaysian. Um, but um, for Eid, it's very special. Uh, it's a it's a melange of uh, Malaysian and Mauritian, but in the UK, um, so it's always very interesting. The tussle between how Malaysian are we for Eid and or how Mauritian. Um, uh, are we for for Eid? So on the Eid day after prayers, we'd come back home, and we would get together, and uh, we'll do minta ampun and share gifts. Um, uh, we make sure that uh, Eid or Raya is very important for the girls living in the UK, and um, as important or more important than Christmas, because Christmas everyone gets gifts. Um, and so we wanted to show that as a Muslim in uh, Britain, Raya is or Eid is is our Christmas, um, as important. So we give them the biggest gifts uh, for that. So they're very excited uh, and look forward to um, uh, Eid or Raya. Um, and uh, after which we go to visit family and friends who live around. Uh, we'll eat our customary food, mainly uh, Mauritian food, at my auntie's, she cooks this special thing called nan dodo. Uh, Nandodo is a special re recipe um, introduced from the village in Mauritius um, and that we have that with a special curry. Um, then we would uh, get ready for a big feast in the evening where all our family get together um, and so we, we always look forward to that. A um, lot of family, a lot of friends, um, or, or what would you call open houses, we kind of have similar. Um then, uh, at the end of the week, we'll do a, a mega big community party with about hundred people. We'll all get together. And in there, we would, um, share, we'd do a PowerPoint presentation on screen of all the, um, celebrate all the good things that have happened to different family members. And they, maybe they've had a new baby, maybe they've got a new job, maybe they've run a London marathon, you know, uh, and highlight the goodness that everyone has done. Um, So, all that is all good fun. So, that's what we do uh, for Eid in the UK. Um, I hope you enjoyed my little um, uh, share about what we do here. And wishing you all uh, an Eid Mubarak or a Hari Raya. Take care. Itu dia. Menarik, menarik, Syaril. Yeah. Uh, jom kita teruskan uh, pengembaraan, pengembaraan kita. kita. Ha. Pengembaraan layak apa? Jom. Okay, India. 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 Pada malam raya atau Raat. Hmm. Maksud malam bulan Ya yeah. Ialah malam yang menyaksikan ahli keluarga Melakukan beli belah saat akhir Ini macam, baru last minute ha, ini. Ha, Yang last minute padu tu ha. Beli belah last minute yeah. Jadi bazar dan pusat membeli belah Dipenuhi dengan kegembiraan Kegembiraan dan keriangan Dan jalan taulah Wanita-wanita okay. muda Akan memakai gelang yang berwarna-warni Dan memakai mandi atau inai ha. Di tangan dan kaki mereka Hmm Hidangan enak hari raya seperti biryani. Macam okay, biasa. Sama <laughs> Miti sewai. sewai uh, vermicelli ataupun uh, uh, noodle yang kurus tu. <laughs> bihun lah kot. <kak. laughs> bihun, bihun, bihun. bihun. Ah, noodle yang kurus. <laughs> bihun yang dimasak dengan susu, badam dan pistachio lagi. Pistachio ni uh, popular. Hmm, popular. Hmm, tadi muncul juga pistachio kat mana? Dan uh, okay, eh, Afghanistan. Afghanistan. Wow, okay. Dan syir, syir kurma. Puding bihun dengan susu dan kurma. Hmm. Bagi masyarakat Islam India pula, khususnya di New Delhi, akan menghidangkan makanan wajib mereka ketika Hari Raya. Ia dipanggil sebagai siwayaan. Yang merupakan campuran bihun manis. Bihun lagi? Yang disajikan dengan susu dan buah-buahan kering. Hmm. Menarik, hmm. menarik. Uh, jom kita pergi ke negara jiran kita. Hmm. Sebenarnya negara jiran kita sama dengan kita ke tak? saya rasa yakin ada perbezaannya yang kita tak sedar. Ya. Yeah. So Indonesia um maka mereka di sana uh, kita ingat um sama dengan kita tapi ada perbezaan sikit malam raya ramai penduduk um, beragama Islam. Akan mengelilingi bandar dengan menaiki trak atau bas untuk melawangkan takbir menggunakan speaker sambil memukul gendang yang dikenali sebagai beduk dan <laughs> melawangkan takbir. Selain itu di setiap sudut bandar akan kedengaran lawangan syahdu takbir raya. So, dia akan ada mobile trak lah yang right. akan buat uh, takbir. Hmm. Penduduk uh, di sana um, akan menyambut Aidilfitri dengan pelbagai cara dan menu utama bagi orang. Uh, Jawa uh, oh orang Jawa adalah ketupat bersama dengan ayam ungkep Ayam ungkep ni macam mana? Ayam ungkep. Mungkin boleh tunjuk gambar hmm. ayam ungkep. Dan menu utama bagi orang padang adalah rendang padang. Of course lah. Yang itu hmm. kita telah pun uh, berkongsi sama dengan dia orang. Kalau kita ada pelbagai jenis baju raya, rakyat Indonesia juga ada pelbagai jenis baju raya yang mengikut tradisi kaum masing-masing. Tapi dia orang memilih satu warna saja putih. Oh. putih. Hmm, semua Betul putih juga. Bagaimana? Betul juga. Ya, bila kita tengok gambar gaya di Indonesia, banyak yang putih-putih ya. Putih-putih okay, putih dah. Ha. Ia melambangkan kesucian dan sesuai dengan sambutan Raya Idul Fitri hari kemenangan kepada seluruh umat Islam bukan hmm. kita saja yang balik kampung. Ini pastilah rakyat Indonesia pun ada tradisi balik ke kampung masing-masing yang dikenali sebagai mudik. Hmm. Biasanya bas atau kereta api akan sarat dengan penumpang, malah ada yang sanggup bersesak-sesak janji dapat balik ke kampung untuk meraihkan hari raya dengan keluarga tercinta. Perang Topat juga adalah tradisi umat di Lombok yang popular uh, di uh, pulau tersebut dan juga di Bali. Perkataan Topat diambil dari perkataan ketupat iaitu makanan wajib ketika hari raya. I see. Biasanya ia akan berlaku pada tujuh Syawal, setiap hari terakhir pada minggu pertama. Uh, so ini antara fakta yang menariklah berkenaan dengan uh, Islam di uh, ataupun sambutan. Aidilfitri di Jawa, di Padang, di Lombok dan sebagainya di Indonesia. Hmm, ha, menarik, yang putih menarik. tu menarik Yang Kita check tau ni dia putih betul, ke tak. Betul ke tidak. Hmm, ya. Kalau tak, kalau nak buka apa, kalau kita nak jadi stokis erah di, hmm, uh, Indonesia. di Indonesia nampak ha, putih. Susah ya, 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 lah. Susah ya, nak ya. cari makan kan. Okay. Uh, Nigeria. Hmm, Nigeria. Nigeria. Walaupun negara ini mempunyai penduduk beragama Islam dan Kristian, namun masing-masing saling menghormati dan membantu antara satu sama lain apabila tiba satu perayaan. Bagi mereka Hari Raya Idul Fitri dikenali dengan nama Salah Kecil dan mereka mengucapkan salam Barka Dasalah yang membawa maksud salam sejahtera di Hari Raya hmm, seperti okay. itu di Nigeria. Ya. Yang last kali yang kita ada Mesir, kaum keluarga akan berkumpul untuk bersama-sama masak makan makanan rakyat Mesir seperti fata maupun makanan hari raya seperti kahka Iaitu biskut yang diisi kacang dan disaluti dengan gula tepung tak ada pistachio ya. Ia kebiasaannya akan dibakar sendiri atau dibeli di kedai. Rancangan-rancangan di TV uh, juga dipenuhi dengan program perayaan seperti tayangan filem dan sebagainya. Ini biasanya ayat yang mungkin uh, Iman dia boleh adjust sikitlah. Ia kebiasaannya akan dibakar sendiri ataupun dibeli di kedai how else are you going to get it? Right? I mean, either you make it or you mm. buy it. I mm. mean, you know, it's, yeah. kind, it's kind of stuff that yeah, What yeah. buat kumpat pagi tadi. dia dah, mungkin, okay, okay. uh, mungkin. Dia yeah. dah yeah. ngantuk. Okay. sama ada you they beli ataupun yeah. sama ada you beli, beli ataupun you buat sendiri. anyway, yeah. Generally, that's di how kawasan juga, kanak-kanak berkumpul mengelili pencerita pemain boneka ataupun ahli silap mata. Turut menjadi kebiasaan untuk kanak-kanak menyewa basikal yang terlayas dengan mengelilingkan. <laughs> Sorry. <laughs> top quality research top je. quality research ya yeah. mungkin yeah. kita dengar dan saya takut ke je dengan research yang kita ragui sedikit uh, uh, validity dia ialah akan ada orang akan cakap ni tak betul ya yeah. uh, jadi sebelum perkara itu berlaku kita nak buat disclaimer sekejap bahawa ini adalah uh, kajian hmm. daripada seorang yang pakai baju teluk belanga tapi tak out So, quality dia cukup begitu. Cakap ah, musang. Sorry, cakap musang tapi tak kau. <laughs> ya, yeah. jom kita dengar ada lagi video daripada pendengar dan penonton KS di Perantauan yang nak ceritakan sambutan Hari Raya bukan mereka tetapi sambutan Hari Raya tuan rumah mereka di negara yang mereka sedang uh, menduduki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Kamar Hazim, tahun 4, pelajar di Universiti Jordan, Universiti Sains Teknologi. Baiklah, hari ini saya nak bercakap sedikit tentang perbezaan raya di Jordan dan raya di Malaysia. Kebiasaannya, sambutan raya di Jordan ni, dia kurang sedikit meriah kalau nak dibandingkan dengan raya di Malaysia. Kenapa? Contoh, kalau selepas habisnya solat raya, kita akan lihat banyak kereta di jalan-jalan. Itu kita ada budaya, ziarah-ziarah mazirahi. Namun di Jordan, perbezaannya ada agak sedikit, sedikit ketara di mana kalau selepas habisnya solat raya, jalan raya pun kosong, lenggang. Ini kerana apa? Kerana budaya di Jordan ni, mereka lebih memeriahkan sambutan Ramadan berbanding sambutan syawal itu sendiri. Jadi kalau contoh di Malaysia, kita akan hias rumah ketika bermulanya syawal. Tapi di Jordan ni, kita akan menghias rumah ketika bermulanya Ramadan itu sendiri. Untuk menyambut kedatangan Ramadan itu sendiri. Jadi mungkin disebabkan faktor itulah sambutan raya di Jordan ni, dia kurang sedikit meriah. Kerana penatnya berpuasa sepas sebulan tu. Dan sambutan kalau nak dibandingkan raya di Jordan ni, raya di Fitri dan raya di Adaha, raya di Adaha lebih meriah berbanding raya di Fitri sendiri. Mungkin atas faktor raya di Fitri tiga hari saja dan raya di Adaha itu empat hari. Dan di mana raya di Adaha, daging-daging tu akan dibagikan kepada sanak saudara. Okay, itu je perbezaan antara raya di Fitri dan raya di Adaha di Jordan ini sendiri. Assalamualaikum KJ Syarif dan semua penonton keluar sekejap Saya Muhammad Syahir dari Badan Perhubungan Sydney ingin mengucapkan selamat hari raya maaf Zahir dan Batin dari bumi Sydney Australia Sekarang mari kita lihat bagaimana umat Islam tempatan meraihkan hari perayaan IDKT mereka di sini Selamat menonton Asia, I'm Hazma, an international student here in Sydney and this is my friend, Kabra okay. Assalamualaikum uh, In Australia, in Sydney, me personally Uh, because Muslims are kind of the minority mm -hmm. uh... We, we still it's probably not like it's not a national like holiday but most of us we tend to take the day off and uh, me personally I, we get, I get together with family we do our Eid Salat at the Antwerp Mosque we come back we have a big lunch big gathering together we meet up we talk we give some uh, some Eid money to the kids you know mm -hmm. and then we go like that mainly sometimes uh, the mosque will kind of organize to have like a community hall so that you can fit extra people, or even some areas will just do it in you know, a big park mm -hmm. so everybody can fit things like that. Because yeah, we don't have very large mosques, but uh, but yeah, the mosques that we do have, the facilities that we do have, will probably have one or two uh, kind of eat salats allocated, mm -hmm. and uh, yeah, that's that's generally how it Selamat kembali ke episod raya, episod khas Keluar Sekejap. Uh, KJ, kita tadi bincang ringkas tentang um, refleksi kita episod Keluar Sekejap yang sebelum ini bersama dengan Yang Berhormat Menteri Anthony Loke, uh, Setiausaha Agong DAP. Tapi kita juga mungkin nak cakap sekejap tentang episod terkini Kindred Stories. Hmm. Iaitu episod yang membabitkan Dr. Afifi Al-Akiti. Yeah. Uh, iaitu tokoh uh, agama dan juga um, pencarah di Oxford University yeah. uh, yang sangat-sangat menarik episod itu kerana mengupas beberapa isu berkaitan dengan falsafah Islam, berkaitan dengan juga sejarah dan sirah Islam dan uh, relevannya kepada keadaan kontemporari. Tapi mungkin sebelum bercakap tentang Dr. Afifi punya episod, uh, apa reflection KJ tentang kindred stories mungkin boleh ceritakan kepada penonton yang belum tengok lagi. Apa motivasi kita, apa matlamat kita dengan kindred stories ini? Ya, jadi mungkin untuk anda yang belum lagi menonton ataupun mendengar kindred stories, inilah podcast kedua daripada Syaril dan saya yang telah pun dilancarkan beberapa bulan yang lepas dalam bahasa Inggeris yang tujuan dia adalah untuk kita memberi satu pentas kepada orang-orang yang menarik yang menceritakan kisah mereka dan kisah mereka sebagai seorang Muslim pandangan mereka perjuangan mereka cabaran yang dihadapi oleh mereka jadi kita telah pun mengadakan empat episod dan empat set tetamu. Yang pertamanya pemain rugby daripada New Zealand, Mu'alaf, Sunny Bill Williams. Yang kedua, Sensei Hakim dan juga Ibu Shanti, isteri dia. Pengamal Aikido daripada Indonesia. Yang ketiga adalah Ayana Moon, seorang influencer dan juga usahawan daripada Korea, Mu'alaf juga. Dan yang paling terkini, mutakhir adalah Dr. Afifi iaitu seorang scholar, seorang cendekiawan, seorang uh, pemikir Islam daripada Malaysia tetapi yang sedang mengajar di University Oxford. Dan saya melihat ceria sebab tema dia adalah seeking knowledge, sowing kindness untuk mencari ilmu dan untuk menyebarkan um, semangat kasih sayang, expose hmm. kindness, hmm. ya. Yeah. Uh, dan sangat-sangat berbeza dengan KS sebab kita tak sangat cakap tentang isu semasa walaupun hari itu dengan Afifi adalah kita sebut sikit berkenaan dengan isu geopolitik dan juga genosid di Gaza. Tetapi ia lebih reflektif membincangkan tentang bagaimana kita sebagai seorang Muslim setiap hari cuba menjadi better Muslim. Hmm. Ya, seorang yang lebih... Uh, seorang muslimin ataupun uh, muslimat yang lebih baik, yang lebih bertakwa, yang lebih beriman dan juga bincang secara terbuka tentang kekangan dan cabaran yang kita hadapi sebagai seorang muslim sebab bukan semuanya datang dengan senang. Um, of course it takes a lot of effort to be kind, to be good, to have iman and to have takwa. But uh, Syaril saya sangat-sangat berpuas hati sebab kita dapat satisfaction yang lain daripada Kindred Stories berbanding dengan KS. Hmm. KS ni lebih kepada uh, kepuasan politik kita mungkin sebagai ex-politician. Tetapi Kindred Stories ini kepuasan sebagai orang Muslim, I suppose. Ya, tambahan saya KJ ialah Kindred Stories bila lihat episod itu, ia lebih kepada eksplorasi kita sebenarnya dengan uh, tetamu ia bukan satu produk yang uh, bila tengok benda tu maka inilah sebenarnya ajaran ataupun ini sebenarnya apa yang kita mengesyorkan Ia lebih kepada tiga orang atau empat orang bergantung pada jumlah tetamu yang uh, mempelajari satu sama lain mempelajari pengalaman satu sama lain sebagai seorang muslim yang belum sempurna Uh, kita ialah tadi tempoh hari mutakhir kita panggil Dr. Afifi tapi macam KJ katakan sebelumnya kita panggil Sunny B. Williams, Ayah uh, Namun. Ini bukan tokoh-tokoh agama. Hmm. Uh, mereka bukannya otoriti hmm. agama hmm. tetapi mereka juga orang Muslim yang ada kekurangan, ada ada uh, ketidakselesaan, ada perkara yang mereka sendiri struggle. Dan sebenarnya itu yang membuat saya tertarik sebab uh, kita pun bukan tokoh agama dan tapi kita mendedahkan ataupun berkongsi sedikit. Tak semua, berkongsi sedikit. Uh, kehidupan seharian kita dengan segala kekangan, kekurangan uh, dan juga kelemahan individu kita sebagai uh, seorang Muslim. So, saya harap lebih ramai yang akan menonton Kindred Stories ini uh, dengan tema macam KJ katakan tadi Seeking Knowledge and Sowing Kindness. Kita ada beberapa tetamu uh, yang telah pun setuju hmm. untuk tampil ke Kindred Stories dan sudah pasti episod-episod akan datang akan mempamerkan perbincangan yang uh, lebih menarik dan saya harap penonton dan juga pendengar KS akan juga subscribe uh, untuk kindred stories yeah. iaitu podcast yang kedua. Cakap tentang podcast kedua Cheryl, hmm. saya dengar ada berita baik sebab kita nak umumkan dalam episod kali ini bahawa kindred stories dan keluar sekejap adalah dua podcast yang ada di bawah keluarga KS uh, dan dikendalikan sendiri oleh uh, saya dan juga Syaril. Tetapi Syaril dan saya telah membuat keputusan untuk menambah podcast-podcast lain ya. ke dalam Stable ataupun keluarga KS Empire KS lah. Betul. Empire podcast hmm. ataupun Empire Media KS, hmm. kita pun perasan ada Empire dan uh, kita pun telah mula perbincangan dengan beberapa podcast-podcast lain terutamanya podcast yang Hadi dan yang uh, mengadakan sesi live pada KL Podfest yang lepas Betul. untuk memetrai perjanjian komersial bersama dengan KS yeah. dan akan dikenali sebagai A KS Podcast. Charil, yeah. do the honors. Yes, jadi podcast pertama yang uh, tidak dikendalikan oleh KJN Charil, tetapi sekarang ini menjadi sebahagian daripada keluarga Keluas Kejap ataupun keluarga KS ialah Jugador TV. Jugador TV Jugador TV ni KJ Adalah terdiri daripada Tiga penyokong pengikut Fanatik bola sepak hmm. Yang bercita-cita nak jadi football pandit hmm. Tapi mungkin tidak kesampaian menjadi pandit Dalam konteks yang tradisional Tapi menjadi pandit jugalah Di YouTube dengan channel mereka jugador tv. Ya. Yeah. Idea asal penubuhan Jugador ni adalah untuk share passion dia dalam bola sepak dan kumpul dana untuk pergi Qatar World Cup. Tapi sekarang ini channel Jugador ni sudah pun berdiri atas kekuatan sendiri dan dengan menjadi AKS podcast, kita harap kita akan dapat bantu untuk menyebarkan sayap Jugador TV ni kepada lebih ramai pendengar dan pengikut. Menariknya Jugador TV ni, ia adalah satu podcast yang banyak Menggunakan data analitik, hmm. ya sebab mereka tak cakap kosong lah. Mereka banyak membuat breakdown, match analysis. Dia tengok kepada uh, taktik, dia tengok kepada player analysis. Uh, mereka adalah peminat football statistik ataupun statistik bola sepak dan mereka hmm. menggunakan satu pendekatan yang analytical dalam memberi pandangan dalam setiap uh, perbincangan berkenaan dengan uh, pelawanan bola sepak. Uh, dan kalau boleh kita perkenalkan uh, podcaster yeah. ataupun host uh, juga TV. Di, di sini saya nak jelaskan cara bahawa kita menggunakan istilah podcast dalam erti kata yang lebih luas lah sebab mereka ni macam kita lah dia ada di YouTube dia ada yes. audio juga and now podcast increasingly both video and audio. Yeah. Yeah, so kita ada presence di uh, semua tempat Di mana anda mendapat podcast anda Seperti Spotify, Apple TV dan juga uh, Youtube Sama juga dengan Jugador Iaitu mm -hmm. yeah, yang terdiri daripada siapa? Ya yeah, mereka bertiga KJ uh, Pertama adalah Hafizan Umur 31 tahun Lulusan ACCA daripada uh, UITM Kelab yang dia sokong adalah Asna mm. Orang kedua pun 31 tahun Dia panggil namanya Kapiu uh, Nama gelaran dia Kapiu Nama betul dia Iman Uh, dia lulusan daripada UM klub dia pun Arsenal juga dan orang ketiga namanya Lazaid pun 31 tahun daripada USM klub dia Liverpool jadi saya rasa disebabkan saya yang menguruskan uh, perbualan perbincangan dengan Jugador TV ni maka walaupun tidak ada penyokong Manchester United kita masih lagi terima lah sebab saya tahu kalau KJ ni kalau tak ada Man United mungkin dia agak uh, tak suka dengan orang tu tapi saya lebih objektif dalam hal ni dan, It's okay sebab dan, uh, mereka jadi sebahagian daripada keluarga KS. Saya adalah nyokong Manchester United. Okay. Jadi cukup lah. Dah cukup dah. Yeah. Uh, KJ Kita ni uh, exclusive club. Tak nak ramai sangat yang sokong uh, MU ni. I see. Ya dia, okay. dia exclusive. Okey yeah. Macam yelah uh, uh, angkat bahu yeah. kan. Yeah. Level tu je lah. Yeah. Um, KJ biasa uh, before this dengar podcast bola yang mana? Uh, saya pernah tengok juga tu Menarik. Mm. Yeah. Yeah. Dia orang ada satu gaya yang santai. Yeah. Walaupun menggunakan... Uh, banyak statistik, tetapi ya. dapat uh, sampaikan uh, analisa mereka dengan cara yang sangat mudah. Betul, lokal ya. dan dalam bahasa Melayu, logat utara. Sangat-sangat ya. uh, menarik. Um, saya memang, saya tengok mereka pun uh, diinspirasikan lah beberapa uh, rancangan ataupun podcast bola sepak antarabangsa, BBC Match of the Day, The Rest is Football, Forecast. Um, antara yang saya dengar jugalah sebab podcast yang saya selalu dengar selain daripada hal politik ialah bola sepak. Yeah. Jadi saya harap dan kita harap sebenarnya Yogado TV ni um, akan terus berkembang lebih baik mereka sekarang ni dalam 48 ribu subscribers. Yeah. So, so kita, kita harap... nak uh, sasarkan 100 ribu tahun yes. ni. Ya, Kalau dengan boleh. dia Yogado jadi sebahagian daripada AKS uh, Podcast kita yeah. nak Yogado sampai ke 100 ribu. Apa maksud menjadi KS, uh, KS podcast ni, KJ? Mungkin KJ, KJ boleh tambah. Tapi bagi saya ialah kita akan bantu satu sama lain dari yeah. segi promosi. Uh, kita mungkin boleh juga uh, bantu dari segi media sosial ya, dan sebagainya, meluaskan lagi exposure juga. Do uh, so that's what we want to do. Ini bukan hanya semata-mata perjanjian komersial antara yeah. kita dan juga juga do, tapi juga sumbangan kecil kita lah untuk ya. memastikan industri podcast ni bukan hanya kerja dan cara tetapi di ada independent podcasters yang lain uh, boleh dapat uh, kebaikan ataupun untung. Dan mungkin untuk bakal penaja dan juga bakal syarikat-syarikat yang bakal memetraki kerjasama dengan KS bila KS menambah channel podcast kita hmm. maka produk anda dan juga perkhidmatan yang disediakan oleh anda boleh sampai ke lebih banyak lagi segmen masyarakat. Ya, kalau selama ini mungkin dia hanya sampai kepada pendengar dan penonton KS saja yang merupakan kalau profil pendengar kita ada certain profil lah yep. dan mungkin yang dengar juga Dor ni lain yep. dia tak tak suka kepada isu semasa dia hmm. tak ambil pot pasal politik dia yep. tak dengar KS dia dengar juga Dor yep. dan selepas juga Dor kita ada lagi pengumuman ada 2 3 lagi mungkin kita akan umum dalam tempoh masa 2 3 bulan ni yep. sebagai channel-channel podcast yang berada di bawah KS podcast ataupun yep. team KS dan uh, sponsor bila datang jumpa kita selepas ini untuk kita kerjasama, dia akan dapat akses kepada lebih, pelbagai lebih demografik. Bukan hanya demografik KS saja Kita akan ambil kaki bola, kita akan ambil kaki seni, ya. kita akan ambil kaki lain-lain uh, lah. Uh, mungkin uh, uh, sukan lain, kita akan ambil grup agama, kita akan ambil grup uh, budaya, kebudayaan. So uh, dengan itu, um, prospek untuk kita membantu penaja nanti, dalam uh, melebarkan sayap uh, anda dan juga mempromosikan jenama anda itu akan lebih berkesan. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Uh, mungkin KJ kita nak bagi ki nak kongsi sedikit klip uh, ringkas yeah. apa sebenarnya flavor uh, selera ringkas uh, juga TV Silakan. Berbaloi tak 100 juta? Sign dia clearise. lebih banyak lebih sikit dekat WSM tu. Kita sign ni bukan untuk goal scoring dia tak? tapi untuk dia punya defensive side pound for pound ni best value weh untuk untuk Liverpool kan. Hai, kami, kami juga Dor TV. Saya host juga Dor Hafizan. Saya Zaid. Saya Kapio. Pemula sekarang kelas kejap dan juga Dor akan bekerjasama dan berada dalam satu keluarga podcast. Kami adalah football fanatic dan sekiranya anda berkongsi minat yang sama tentang analisis taktikal, transfer rumours dan juga gosip-gosip liar dalam dunia bola sepak, bolehlah lawati channel kami dan jangan lupa tekan butang subscribe. Terima kasih kepada KJ, Syahril dan tim Keluar Sekejap kerana memberi kepercayaan kepada kami dan bagi kami ini adalah satu inisiatif yang sangat baik untuk memperbagaikan konten dalam industri podcast tanah air. Setakat ini kami adalah podcast pertama yang dapat menyertai keluarga Keluar Sekejap tetapi selepas ini banyak lagi podcast dalam pelbagai genre bakal menyusul. Kami sangat excited untuk memulakan kerjasama ini. Terima kasih kepada pendengar-pendengar yang menyokong perjalanan kami selama ini dan tak lupa juga kepada new viewers, welcome to the family. Setiap bersama kami tak kisah di mana anda berada. Follow kami di platform YouTube dan juga Spotify. Take care and praise. Itu dia Jugador TV yang menjadi podcast uh, pertama selain daripada KS Keluar Sekejap dan juga KS Kindred Stories uh, yang akan menjadi sebahagian daripada Empire KS ataupun A KS Podcast. Apa cerita-cerita kita, Cheryl? Uh, KS ni sebab uh, dah sebut Empire dah umum juga dah sebagai channel terbaru kita. Hmm. Uh, let's be honest, we are going after the the big media houses, man. Yeah. I didn't I didn't think we would make this public, but since you have, yeah, itu uh, aspirasinya. Uh, Elis uh, bersaing lah, bersaing lah untuk untuk kita juga bawa satu dimensi yang baru uh, dengan media baru ini. Yeah. Uh, kerana kita, alhamdulillah, ada sedikit following. Uh, tapi kita pun macam El Azman juga. Takkan kita nak hanya settle dengan takat yang comfortable? Kita tak kejar benda yang lebih besar. Kau rasa aspirasi lah, kita? Kau tak bahu je? Uh, eh, eh. Mesti lah ada. <laughs> Mesti lah ada. Ada dialog yeah. aspirasi yeah. yang lebih besar dan. Kita nak disrupt. We yep. want to disrupt the media space. We want to disrupt the advertising space. Jadi macam KJ katakan kepada sponsor dan juga syarikat-syarikat komersial, think of this as the new saluran yep. untuk mencapai reach yang lebih besar. Ya, yeah, bayangkan kalau KS uh, 300-400 ribu, juga ada 100 ribu. Kalau kita tambah lagi 2-3 podcast yang ada 200 ribu, our reach is already 100 million Itu YouTube saja. Yeah. Uh, belum, so, uh, yeah. belum lagi saluran dalam dalam sejuta lebih ya. Itu belum lagi saluran-saluran lain. Jadi ini adalah the new media yang saya dan Charles serius untuk uh, yeah. memastikan Betul. bahawa kita memberi saingan Betul. kepada uh, media tradisi ataupun media house yang yeah. yang sudah lama uh, berpengkalan hmm. di negara kita. Dan sebenarnya KJ kita takkan cakap kat sini tapi kita ada analisa yang menunjukkan apa kesan positif kepada Uh, mereka yang sponsor kita yeah. apa yang mereka dapat selepas itu dari segi komersial dan saya rasa tak keterlaluan mengatakan antara sebabnya KJ ialah cara kita mengupas ataupun bercakap tentang produk ataupun perkhidmatan yang Uh, bekerjasama dengan kita ni, mungkin berbeza daripada advertising yang lain. Yeah. Kalau advertising yang lain, mungkin hanya ada brand positioning, hanya ada letak uh, skrip yang sama. Tapi mm. kita berbincang dan kita betul-betul serius mengamati produk tersebut. Mm. So so ada tilam, cara boleh lompat ya, atas boleh tilam. Lompat, yeah. Yeah. So that's the new media we're talking about. It's not just ada viewers Correct. tetapi cara kita sampaikan yeah. kalau ada rakan podcast yang ingin bincang tentang uh, kerjasama bersama dengan KS <laughs> uh, sama ada mereka yang ada di KL Podcast hari itu ataupun podcast yang lain uh, sila untuk uh, menghubungi KS uh, menghubungi uh, saudara Dil yeah. yang uh, boleh membincangkan uh, terma, terma. the way forward yeah. the way forward ya yeah. so before we end uh, yes. ada beberapa message yang saya nak baca daripada kawan-kawan kita hmm. uh, yang kita tanya soalan bagaimana ataupun momen apa yang mereka paling uh, ingat tentang uh, sambutan raya pada tahun-tahun sebelum ini Uh, antara lain, uh, Alif Anz uh, balik cuti raya kena marah dengan bos sebab cuti lama sangat padahal dia yang approve cuti. Okay. Okay. Hmm. <laughs> bukan, ni bukan daripada ex-staff KJ bukan, lah tadi. Bukan, eh. bukan, bukan, bukan. Bukan <laughs> Bobby eh? ada ex-staff kita? Bukan eh? Bukan, okay. uh, Ahmad Najib 23, baju Melayu berlubang kena bunga api. <laughs> Ini benda yang biasa kot. Kan? Yeah. Benda yang biasa. Apa yeah. lagi syarat yang ada? eh uh, uh, meraya bersama arwah mak dan arwah ayah 15 hmm, uh, arwah ayah, ayah 15 tahun yang asyak. lepas. Ah shock ya, ah ya, uh, shock. Meraya 2021. Ya. PKP oleh PM abah last minute. Dan ya. semua tak dapat balik kampung. Dan uh, depan uh -huh. tahun depan border buka ayah dan abang IPA dah tak ada lagi. Hmm, Sedih. Ya. kesedihan. Sedih. Uh, Fauzan Haziq kena jadi imam dan baca khutbah raya di rumah ketika PKP. Yeah, yeah. Yeah. Saya nampak banyak gambar yang ramai yang, yang pakai pegang. tongkat, pegang tongkat kan. Yeah. Hmm. Um, ya raya dan solat raya dalam rumah time PKP yeah. and it 3 Azif 90. This is uh, yeah. he used to be with us in the center. You remember Azif? Oh yes, Azif, yes. Azif, yeah. Yes. Raya zaman PKP COVID truly experience yang lain daripada lain. <laughs> yeah. You Fu know kejadian okay, uh, yeah, yeah. last one Fauzan uh, Shahari Syahari Balik kampung berhimpit naik kereta Pro 2 Viva dengan tujuh beradik. Tujuh beradik satu Pro 2 Viva. Wow. 14 tahun yang lepas. Sebaik ya. tak sebut depan Anthony Lok. Ya. ya. Tidak kena saman. Eh? Ada lagi. Ada lagi secara next page. Uh, kami WLN setiap tahun pengalaman masalah tiada tripod berulang. Oh untuk gambar lah. Oh, oh. Ini gambar lah. Ya. Dia pun tak ada skill seperti mana tim... Uh, social media KS ni ya. Tangan walaupun tak panjang Tapi mereka pandai mencari 1.5 1.5 yeah. Mesut Amirul Anak tengok ayam Tapi panggil bird Apa tu? Anak tengok ayam Tapi panggil dia macam suggestif tapi tak tahulah. Oh mungkin Takut. ni ni mungkin apa Oh uh, sebab anak bandar anak, tak anak bandar ayam. anak bandar speaking okay, okay, speaking. okay, okay, okay balik okay. lepas ayam oh bird. Oh, bird. Uh, <laughs> not that not okay, okay, that okay, not yeah, that. Not that. Apa lagi? Uh, brother Arman, raya di Bali 2023 sebab ikut wife bertugas. No rendang, no ketupat. It's only um, ni disebola uh, Kinzir panggang. Kinzir panggang di Bali. <laughs> uh, raya 2022 Amar Aminuddin dapat hadiah raya Lizzie Jia jadi badminton wow. uh, uh, juara badminton Asia Championship. Ini penyokong tegah Lizzie Jia. Jom hmm. lagi. Si Si Jin sebagai satu-satunya Cina yang termasuk dalam potret keluarga kawan Melayu pada satu syawal. That's nice. Yeah, nice, that's nice. That's nice. Khairul Aiman sape bakar mercun roket dan letak cicak dekat situ. Cicak terbang tak kelihatan. <laughs> I don't think cicak tu terbang kot. I think dia meletup lah. Cicak boleh meletup lah. Ubi. tak tahulah. Okay. okay. ada dua lagi komen. Gelak sampai Berada Arman lagi. Gelak sampai tersembur air ke kuih raya jiran. Malu gila. Nasib baik hmm. dia gelak sampai sampai tak tersembur benda yang panggang tadi. Hmm. Tu. <laughs> okay, Najwa Zulkifli. Sambung. Abang dia tegur, eh janganlah nervous. Saya takkan lupa sampai bila-bila sebab malu gila. Ini sambung. Ini cerita panjang kot. Oh, <laughs> dapat. Cerita panjang yang sambung. Yeah. Itulah antara komen-komen mm. yang kita terima. Thank you. Terima kasih mm. kepada pendengar dan juga penonton uh, KS atas komen-komen yang dihantar berkenaan dengan pengalaman Hari Raya. Jadi Syaril, kita dah sampai penghujung yeah. episod Raya kita. Saya harap kita telah memberi konten yang secukupnya untuk anda mengelak daripada Pakcik Kebosanan. yang suka. <laughs> Uh, membawa cerita yang tak apa menarik tu. <silence> Uh, dan Sebenarnya so, KJ ada, ada ada pakcik tu Dalam KJ punya kehidupan Dalam dalam semua keluarga Pasti ada pakcik ada itu Yang menyampaikan cerita-cerita Yang sebenarnya tak best Tapi kita Ataupun anggap sebagai best ha. Uh, kita terpaksa Bestkan cerita dia Okay Ya yeah. Uh, Zahir Batin kepada pakcik-pakcik yang yes. <laughs> yeah. Okay So Syaril Apa yang kita nak cakap? Uh, tak ada Hanya uh, ucap uh, Selamat Hari Raya Aidilfitri Maaf Zahir Batin Kepada semua umat Islam yang menonton Uh, dan semua yang sedang perjalanan ke kampung halaman untuk berhati-hati di jalan raya, berhati-hati dalam perjalanan anda. Um terima kasih atas segala sokongan selama ini uh, dan uh, jumpa lagi selepas tamat perayaan Aidilfitri. Ya, uh, daripada saya juga saya ingin menyampaikan uh, ucapan selamat Hari Raya Aidilfitri. Uh, maaf zahir dan batin. Semoga sambutan Hari Raya Aidilfitri ini terus diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Saya mendoakan yang terbaik bagi anda semua dapat berjumpa dengan sanak saudara, dengan sahabat handai. Gunakanlah peluang ini untuk kita. Yalah, tadi kita bergurau tentang uh, pakcik Pak Cik yang menyampaikan cerita-cerita yang tak best tu. Tapi gunalah peluang ini untuk uh, rebuild connections dengan family. Hmm. Ya, bukan uh, kita buat secara superficial lah kita betul-betul cuba uh, menghayati dengan mendalam erti dan makna hubungan antara manusia be present in the moment ya yeah? jangan kita balik kampung lepas tu uh, hanya mendengar KS saja main dengan telefon lepas tu kita dalam dunia kita saja i think it's we joke about that just now but i think it's important yes you can listen to KS but when you are with your family be present sebab kita tak tahu apa yang akan berlaku tahun depan. Hmm. Kita doakan yang terbaik supaya dapat kesihatan yang terbaik dan juga dipanjangkan umur but we may not be here next sure. year. Sure. So use this opportunity to uh, mendalamkan lagi hubungan kita dengan orang-orang uh, yang kita sayang. Okay. Ya. Yeah? Mungkin uh, guys Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir batin. <coughs>